الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واتباعه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل أخرة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وبعده قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في دارنا <تبقى> كتاب مرتانين مكسوغات سميلا بروسميلا يعني <تبقى> اسال اراب قال مُصَنِّفُ رحمه الله تعالى فينبغي لكل احد ان يشغل نفسه بأعمال الخير hatta لا تشتغل نفسه بهواها Hadirin sekalian syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan nikmat sangat banyak kepada kita. Pertama sekali menjadikan kita umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah diberi kita iman Islam lahir daripada mak ayah kita Islam. Alhamdulillah diberi kita Kehendak untuk taat patuh perintah dia Menikah kelarangan dia Alhamdulillah Dia beri lagi kehendak untuk Nak belajar Nak memahami Ajaran-ajaran Yang Allah Ta'ala perintahkan Untuk kita mengenal dia Melalui perantaraan Nabi Muhammad SAW Dan boleh sampai ke kita Melalui perantaraan Para alim ulama dan para awliya Alhamdulillah diberikan kita ke lapangan masa keupayaan pagi ini boleh hadir semua tu Alhamdulillah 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 syukur kita ke orang dengan makna kita menyedari semua ni pemberian daripada dia anugerah pada dia tiada yang boleh memberikan dan memberikan semua ni yang melainkan hanya dia Alhamdulillah Alhamdulillah sambungan kita ada kalian masih dalam bab tawakul tawakal hmm. Apa yang kita nak sambung ni kalau ikut Ada berkaitan sedikit dengan Kata-kata uh, hikmah yang disebut oleh Oleh Mansur Halas yang kita bicara itu uh, Yang dia didatangi oleh seorang pemuda Untuk uh, menasihati dia untuk nasihat untuk dia minta dia nasihati jumpa tu oh, uh, ni memang kerja kita kalau boleh ada waktu bersembang kita minta dia nasihat yang kita. Kalau guru yang betul-betul guru ni memang dia nasihat tu kalau kita dengar best. Baik. Yang ni, kalau ikut apa yang kita nak sambung, cuma patah sikit belakang lah pasal berkaitan dengan perkataan tu. Yang nasihat Mansur Al-Halaj ni, salah seorang daripada ulama' yang besar, masyur dalam bab-bab ilmu hakikat. Syarah dia pun panjang sangat. Hmm... Um, bila diminta nasihat oleh satu orang pemuda sudah datang ke dia, dia kata nasihat dia apa? Hia nafsu ka. Aku nak nasihat nasihat ni adalah nafsu engkau. Nasihat dia apa? In lam tusghilha shaghalatka. Jika engkau tak boleh sibukkan nafsu engkau, shaghalatka nafsu engkau akan mensibukkan kau. Ini memang pesan banyak ramai untuk guru ada kena pesan kataan ni. Apa dia? Pasal kita ni keedah khasnya dalam duk belajar, duk mengaji dalam kita uh, mengharungi kehidupan ni. Hidup kita ni nak tak nak, suka tak suka, mesti kena jadi hamba Allah Ta'ala. Cuma jadi hamba Allah Ta'ala dengan terpaksa ni, satu hal lah. Eh. Patutnya kita kena faham memang kita hamba dia. Dan Kita bukan terpaksa jadi hamba dia Tapi memang kita hamba dia Nanti ha, yang kalau dah sebut Nak tak nak memang kita kena jadi hamba Cuma Pastikan jadi hamba tu Untuk tak jadi dengan terpaksa tu Kita kenal kita siapa Dia siapa Memang kita boleh jadi hamba Sehamba-hambanya Yang tukut bahasa dia Memang kita boleh menghambakan diri kita pada dia Antara menghambakan diri ni Nisbah suruhan dia kita buat dengan sepenuh hati Tinggalkan larangan pun dengan sepenuh hati Bahkan sentiasa dalam keadaan merindui Nak ingat dia Suka kat dia Cinta kat dia Kasih kat dia Tak sabar nak berjumpa hakiki dengan dia oh, Macam tu kot bahasanya semua yang tu kena ada pelajaran besar untuk faham betul-betul dan kalau kita belajar dengan semudah-mudahnya pun rasanya memang kita akan berasa inilah kedudukan yang sepatutnya kita kena ada sebagai makhluk Allah hamba Allah. Sebab Allah yang buat kita cipta kita daripada tak ada kepada ada. Yang bila kita ni faham kita ni dapat nikmat daripada tak ada Allah bagi ada dan tiada siapa boleh memberikan nikmat itu melainkan hanya Allah Ta'ala antaranya Mbak Hayat dia saja yang boleh menghidupkan kita tiada siapa boleh bagi hidup kita melainkan Allah Ta'ala kalau kita faham hak tu pun ikut, dah cukup dah untuk menyebabkan jatuh hatinya kita kepada dia, terhutang budi kita kepada dia dan kita memang akan sentiasa terkenangkan dia, teringatkan dia pasal apa? Pasal tak ada siapa boleh mengadakan kita dan menghidupkan kita. Oh, saya dengan dia, tu, Tuk sebut. Dia kata kalau orang bagi sepuluh ribu pun kita ingat. Yang kata sepuluh ribu, bagi beri pun ingat. <laughs> Baru setahun main. Bagi. ataupun kan sampai sepuluh ribu. Dua ribu tak sampai nak potong nak kena potong balik brief tu lah tapi nak cerita apa? bila nak kena potong tu lagi ingat tak yang lama bagi ingat tak hmm ha, baru nampak dia orang dok kata kau tu jahat orang oh punya tak jahat hmm. Eh. yang ada ni yang ada ni lah jahat kan? Eh. saja kita usik-usik sikit buat tu kan kadang kena, kena usik juga baik Tujuan kita sebut tu bukan kita nak ambil ke makhluk ni Makhluk ni bandingan ni untuk mudah faham aja. Tapi sebenarnya Kefahaman yang kita nak bawa adalah untuk bawa faham kita ke Allah Subhanahu ta Tambah kita mengaji, kita belajar Tak ada maksud lain belajar kita untuk Besar sekali mengenal Allah Capai Allah Ta'ala Belajar ilmu apa pun Kalau kata ilmu akademik pun Belajar ilmu akademik ni ilmu alat Kakas untuk Istilahnya menyempurnakan faham hukum-hukum syarak. Ayah <tuh> Mahdi guru dia asuh macam tu. Sebab so, dia kata apa? kalau kita belajar bahasa Arab kali pun. Bukan semata-mata nak bahasa Arab tu. Tapi dengan bahasa Arab tu memudahkan kita untuk faham Quran, hadis, kata ulama' apa yang sepatutnya kita kena faham begitu juga faham bacaan-bacaan kita dalam solat bacaan zikir kita, tasbih kita, tahmid kita, tahlil kita supaya kita boleh menghayati betul, menghayati itu sampai jatuh hati kita kepada khalik kita yang mencipta kita. Ha. Itu tujuan kita mengaji. Kalau katalah ngaji matematik, buat apa? Supaya boleh perkiraan betul waktu solat, faraid, ha. apa perkara yang berkaitan untuk perangkaan ini. Itu tujuan dia. Bukan tujuan semata-mata nak angka kan Bukan tujuan belajar matematik Nak belajar teka nombor ekor Ataupun Toto hmm, ke atau apa ya Subhanallah Bukan punya tu Tapi kita belajar angka adalah untuk Dengan angka dan kemahiran kita mengira itu Boleh menyelesaikan hukum hakam yang berkaitan Dengan agama kita Untuk menyelesaikan bahagian angka itu Ataupun dia untuk Uh, menyelesaikan keperluan-keperluan uh, hukum asbab musabab untuk buat binaan dan sebagainya untuk mencapai satu proses kehidupan yang lancar supaya kelancaran hidup tu memudahkan untuk kita menjadi hamba Allah Taala. Ha uh, dia punya ayat mesti situ. Allah Subhanahuwataala sini. Jadi kita belajar dia ada maksud tu jadi semua matlamat ilmu kita belajar ni ialah untuk mencapai Allah Ta'ala. Kita yang matlamat tu abdikan diri pada Allah Ta'ala. Satu kita apatah lagi dalam proses memang mengaji agama apa. Ha, ni yang dia nak sebut nasihat. Apa ha, macam mana nak buat ataupun apa, apa dia perkara yang perlu dinasihatkan. Kedah dia mudah je. Kata dia apa? Sibukkan diri engkau dengan kerja dan tugasan. Kalau engkau tak sibukkan dia dengan tugasan macam mana nafsu kita akan sibuk angin ha, tu bahasa dia jadi saya ngaji pun memang untuk guru selalu sebut itu kalau itu pun rasanya saya ada syarah itu Allah sering kalau arwah patih ni dia selalu kalau dia tengok budak-budak tak mengaji dia mesti tanya ni budak-budak tak mengaji ni siapa dia mengajarlah ni kalau dia tengok budak-budak duk main berkeliaran siapa duk mengajar masalah ni memang tak atur mulai lah kan? Siapa dia mengaji macam kita ni masa ni? Masa ni sepatutnya waktu nak mengaji. Kenapa budak-budak tak mengaji ni? Tak ada guru ke? Lah. Ha dia cukup risau bila anak murid dia, siapa yang dihantar dekat pondok dia, dia tengok berkeliran tak mengaji. Siapa? Bila tak mengaji, tak ada jadual disusun untuk dia penuh dengan aktiviti, maka mereka akan apa? Menggunakan masa lapang tu Nafsu dia akan pakai masa lapang tu untuk mengatur nak buat apa aktiviti. Ha, itu kot bahasa dia. Sebenarnya so, saya buat misalnya, tambah pula main umur pondok 13 tahun. Di zaman masih peringkat kanak-kanak lagi lah bahasa yang zaman nak melompat lagi. Kalau duduk pondok katalah ngaji sampai pukul 8 pagi je, nak pergi buku 1 pagi zuhur tu kosong je, agak-agak dia buat -apa. Mula <guluh> fikir musim angin main layang-layang. Tak ada apa-apa lagi musim guli. Untu main gasing. Habis tak ada sungai dekat apa? -apa? Berkubang sungai. <guluh> Habis macam-macam <guluh> Tak apa, -apa benda lah. ha, nak cerita apa ni? Kalau kita tak sibukkan dia, nafsu akan sibukkan kita. Ha, dia tu tahu. Apa? Dia tu kalau kita kena sibukkan nafsu kita, diri kita satu keedah ulama aja macam mana nak bagi kita sibuk ha, tu yang antaranya Sibukkan kita dengan ibadat susun jadual elok, elok tu satu nak bagi disiplin ketat lagi supaya jangan melanggar peraturan yang kita buat dah untuk diri kita buat apa keedah dalam syarak ni senang je tapi takut kita lah jadi susah apa dia nazar hari ni aku mesti baca Quran 3 juzuk setiap hari Sekiranya aku tak baca tiga juzuk Quran satu hari, ha, apa? Wajib aku sedekah lima puluh anggit. Ha, padan muka aku. Ha, contoh, contoh, contoh kan? Jadi nak elak kena lima puluh anggit macam mana? Kan? Mesti baca Quran. Kalau tak ada lima puluh tak baca Quran juga, kena bayar kifadat nazar. Apa dia? Puasa tiga hari, menekahkan hamba, puasa tiga hari ataupun bagi makan sepuluh pakir miskin. Ha, ataupun sepelikan 10 pakaian kepada 10 kaki miskin. Ah ha, nak sebut bila kita kena denda macam ni serik tak? Ha? Ah ha, dia tak payah kerajaan bagi merit ha, jalan raya macam ni macam ni macam ni hak laju macam ni denda macam ni saman macam ni. Tak kita saman ni. kita. Ini saya bukan cerita jalan raya ni yang saya cerita. Nak sibuk diri kan, kita Jadi kita bila ada peraturan yang kita Betapa mujahadah diri kita untuk buat benda itu sampai atau yang kalau istilah syarak tu dipanggil nazar. Nazar macam ni lah. Kalau semata-mata buat kebajikan dan uh, istilahnya taklikkan untuk buat kebajikan tu bila kita langgar, ha, ni dipanggil nazar tabarrur. Nazar untuk kita niat buat kebajikan. Maksudnya kita niat macam tu tu, nazar macam itu, tu tu, Memang untuk membangunkan diri kita untuk buat baik Selalunya kita ni nazar Melayunya nazar ni dia nazar macam lain ha, Kalau boleh dapat anak lulus faizah Nazar buat kedua kiri ha, Selalu melayunya ni Nazar juga ialah dengan ha, Kita perwajibkan diri Memang itu masuk nazar Antara masuk nazar ni mewajibkan buat sesuatu dengan dapat sesuatu tu pun istilahnya mewajibkan juga nama dia nazar tapi asal nazar ni adalah mewajibkan diri dengan satu perkara yang asal dia tak wajib supaya kita istiqomah buat dia tak tinggal ha, yang tu yang bahasa kita berbicara ni ha, istilah nazar ni buat apa dia adalah satu kaedah untuk mensibukkan diri supaya diri kita ni sentiasa sibuk dengan perintah Allah Supaya jangan nafsu kita ni menyebukkan kita untuk kita buat perkara yang tak disuruh hmm. oleh Allah lain. Inilah nasihat Mansur Halaj tu. Jadi di atas nasihat itu dia kata fa yam bari likulli ahadin an nafsahu bi amalil khair. Maka saya gear bagi setiap seseorang bahawa dia mensibukkan diri dia dengan amalan-amalan kebajikan. Sibuk orang diri dengan amalan kebajikan. Letih pun letih lah. Sibuk orang diri dengan amalan kebajikan. Itu yang kaifiat paling baik memang nazar. Ha, cuma sanggup nazar. Sikit soalan gitu Sanggup. Susah dia tak wani lah. Ha, pasal tak wani agak-agak? Cuma jawab tu. Pasal tak larat nak bayar nazar tu. Ha, hmm. Bila kita langgar tu tak larat nak bayar nazar tu. Ha, jadi kalau kita perhati itu ini pun sikit mengaku lah mengakulah kelemahan diri kita. Apa dia? Lemahnya kita nak bangun untuk mujahadah nak buat kebajikan. Ini dengar sikit lagi kan. Ya? Bila kita lemahnya nak bangun nak buat kebajikan ni. Maksudnya lemahnya nak lawan nafsu. Ha. Yang semalam. Semalam lah kita ada sebut waktu tu sikit lah. Apa dia? Syaitan dengan nafsu mana lagi susah nak lawan? Kenapa? Kenapa? Ada saya tanya alasan juga semalam maksudnya. Kenapa nak nafsu lagi susah? Ya. Syaitan, Oh? Iblis jadi iblis. Iblis, kenapa? Iblis jadi iblis sebab nafsu dia lah. Okey, syarahan lain boleh Tu modal semalam. <tuk> <tuk> ah, pula Ramadan ni tak Ramadan. Ha. Ah. Lagi-lagi. Nak kata memang nafsu ni lagi susah. Nafsu ha, Nafsu takkan boleh berpisah pada diri kita Syaitan punya ni Syaitan dia boleh pisah Dia boleh lari Ada ketika dia lari Nafsu Nak lari lagi mana Satu, nafsu ni dia tak boleh lari Kedah syaitan Jangan bagi dia main kat kita Kawan pun Pasal antara musuh ni Dunia dan makhluk Makhluk pun kedah dia Jangan peduli ke makhluk. Okay. Dunia pun apa dia? Tak usah fikir dunia, sibuk dunia. Boleh asingkan diri. Tapi nafsu? Mana maunya nafsu tu apa? Akulah. Kita lah. Jadi nafsu ni yang susah dia pasal apa? Kena? Kena munjahadah, betul? Kena munjahadah, kena didik. Okey. Nak didik apa? Kita didik kita. Senang tak nak. senang? Senang ke susah? Oh tu susah tu. Satu macam mana nak bagi nak bagi dia sanggup susah? Macam ah, mana? Ha tu nazar. Ha ah, tu akidah ah, syarak nazar. Akidah syarak nazar. Pasal bila nazar ni isinya dia satu momentum untuk kita mengingat ah oh, satgi kena bayar, oh, kena bayar. Satgi kena bayar RM50. Satgi kena, kena denda. Satu undang-undang manusia buat pun uh, katalah ada orang manusia suka langgar ataupun undang-undang yang Allah Ta'ala syariat kat kita pun kena hukum hudud macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Ada hukum-hukum takzir macam ni, macam ni, misalnya. Tujuan dia macam apa? Supaya nafsu ni, bila dia dengar macam ni, aa, kecut hati dia, dia akan jauhkan diri daripada nak buat benda tu, kerana telah diancam dengan sesuatu yang menyebabkan dia akan jadi susah nanti. Ha, boleh, faham? Nampak tak? Kalau hak laju lah, 110 je, lebih, dia kata, 110 kalau lebih 1 sampai 25. Ha, dua merit dua 2, 2 point Ya. Yeah. Tak tahulah tak apa apa. Ya, <guluh> ah semalam punya mula mesej keluar bab-bab tu lah. Baru ni rasa lega pasal dia kata mana sama ni ES. Ah, semua hapus tak payah bayar kan. Jadi kita akan buat akaun baru untuk ah, bulan 9 ni. Memang dia buat akaun baru seluruhlah. Ah, ha, saya lega tu pasal saya punya sama ni AS tu kalau campur dua kereta tu eh dekat 20 apa. <guluh> saya ni buat kereta ganas je Kan? Anak beranak buat kereta ganas. Saya tanya dia. <guluh> Masuk ganas tu laju pula maksudnya. Tak kira tambah lampu isyarat. Ni lampu isyarat si pampat ni lampu merah. Ni ni. Langgar tu nampak sangat tak? Ha, kona ni pusing ni lagi kona. Ha. Ha. memang kaedah undang-undang tak salah tu. Tak salah. Apa nak cerita tak salah ni? Ha, yang lagu ni lagi teruk betul. Ha, tak apalah tu sudah tu. Saya bukan nak cerita undang-undang. Saya nak cerita kaedah nak bagi baik nafsu kita. Itulah. Ha, saya dulu saya boleh buat lah ni dia lemah sikit lah tu kita ni kena ada waktu dia lemah cuma nak sebut tu lah kita nazar lah dalam syarak itulah pelajaran nazar yang kalau kita tak pernah belajar nazar ha, lah nazar sebenarnya Nazar asal, asal nazar Cuma Melayu ni nazar ni nazar kedekut Apa nazar kedekut? Dapat nikmat Baru nah, oh, Baru nah. nak nazar Anak aku dulu berkata Dapat menantu <laughs> Baru nazar Dapat macam ni, dapat macam ni, dapat macam ni Selagi tak dapat sesuatu apa yang dihayati macam mana? Mampu tak buat kewajipan. Ini lah nazar Melayu macam mana yang, yang ada, macam mana pun Buat kewajikan juga lah, dengan sebab dapat nikmat tu Tapi dia berkait ada ta'alik macam tu Kedah asal nazar apa dia? Dia bukan macam tu Nazar asal ni Memang yang ni pun Ini asal nauk nazar Dia panggil nazar tabarrur Apa dia? Benda tak wajib Kita pun wajib kan? Mesti satu hari atau malam Misalnya Istighfar 250 kali Mesti pun Tak, wajib, tak habis ta wab, ta wab, wajib kata aku Haa tu perwajib tu Haa tu lah nazar tu Ataupun wajib atas aku Allahumma salli Wajib atas aku istighfar satu hari dua atau lima Misalnya Bila kita perwajib tu nama dia nazar Wajib atas aku Sekalipun kita tak ta'alik Kalau aku tak istighfar dua atau lima kali Wajib aku sedekah lima puluh Sekalipun tak kata gitu Bila kita Dia kata dia jadikan apa Wajib atas aku istighfar dua atau lima kali selawat 500 kali contoh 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 ha, itu istilahnya nazar tak habis je tubuh bubuh kain ni sebenarnya bermula daripada terbit fajar sampai 12 malam bolah gitulah <laughs> contoh sampai isyak selagi tak habis ataupun sebelum terbit matahari mesti eh, terbenam matahari aku mesti habis kat ni wajib atas aku bila perwajib Itu nama nazar wajib nama nazar kalau ngapal Quran misalnya, ni kita perwajib. Aku mesti habiskan Quran ni dalam masa 10 bulan ni. Hu. Oh. Agak-agak, ha, kalau kalau diperwajib tak dapat bayar kifarat. Sekalipun tak talik. Pasal kaedah nazar ni dipanggil nazar apabila kita memperwajibkan perkara yang tak wajib. Ha. Memperwajibkan benda wajib tak payah. Itu bukan nazar. Ha tu buah sini sikit. Abi ayat saya saya kampung lah. Apa dia? Bodoh. Macam apa? Dah wajib nak perwajib buat apa lagi? Wajib atas aku sembahyang lima waktu. Memang wajib pun <laughs> Ha tu tak gentleman punya orang. Macam apa? Memang wajib pun. Kau tak kata wajib pun memang wajib dah. Wajib atas aku puasa. Orang ni cuma atas nak ikrar. Ha lainlah kan. Saya mesti sembahyang lima waktu. Saya mesti puasa Ramadan. Saya mesti membayar zakat. Bila ada kemampuan, saya mesti menunaikan haji. Ha, itu untuk istilahnya mengukuhkan kita punya ikrar untuk tunaikan rukun Islam itu. Tapi kalau benda yang tak wajib, kita perwajib, ha, itu ha, nama nazar. Sekalipun tak taklik. Tapi hukum nazar ni dobit dia tandu. Apa dia? Kita perwajibkan. Kalau kata Bagus amalan ni. Aku nak buat lah. Misalnya kan. yang tu istilah dia bukan. Bukan perwajib. Ha, dia tak jadi nazar. Nazar tu kena faham elok-elok. elok istilah tu. Istilahnya memperwajib. Antara perkataan mudah tu. Wajib atas aku. Aku mesti. Ha. Eh. Kalau mesti tu dengan mana dia memang kosot dia nak wajib kata diri dia. Nama dia nazar. Hmm. Haa? Kifarah nazar sama dengan kifarah sumpah. Mereka akan hamba seorang atau dia ada pilihan. Dia bukan atas tertib, dia tak pilihan. Mereka akan seorang hamba, hamba tak ada, tak ada. Lagi. Puasa tiga hari, tak syarat berturut-turut. Lagi. Beri makan pakai miskin. Sepuluh orang ataupun berikan pakaian kepada sepuluh orang. Pakai miskin. Uh, makanan tu bukan beli si lemak ke dia? beri makanan asasi satu orang secupak Cupak je pun eh. bukanlah lima kilo kan uh, Cupak seorang jadi kalau sepuluh orang sepuluh cupak lah uh, cukup kot sebut apa kifarat nazar tu Allah SWT kalau ulama-ulama dulu azkidhan, memang inilah dia kalau kata dia tak nazar sekalipun memang mujahadah dia masya Allah tak boleh lawan eh. Tak boleh lawan tu, kita akhir zaman ni memang nak lawan, nak atas kata nak bersungguh-sungguh nak mujahadah. Oh, susah. Susah. Allah SWT. Saya nak sebuah Saya nak beri kan? contoh mujahadah. Mujahadah bab mensedikitkan men makannya. Dan, itu oh, pun kita tak lawan. Kan? Tentang kalau rajin balik, buka kitab. Ni kitab yang boleh baca. Kan? Kitab jauhi lama. Lama pun tak lama mana. Masih boleh baca dan faham. Kitab penawar bagi hati Syekh Abdul Qadir Mandili itu punya Orang kata dia mandiling ha, Tengok dia cerita bak makan Yang tuan tengok dalam tu dia cerita bak makan apa dia Dia kata makan ni sepatutnya kita ni makan satu hari sekali ya? Saya tengok <laughs> <dengar>, tu terima dia ya? Ada yang seminggu sekali dia makan kan? Oh no. Walaupun dia tak puasa hari-hari Maksudnya minum air, minum air Kalau makan pun, makan kurma gitu eh. Sehari Dia kata, tu kuat tu Kalau kita punya makan ni Tambah kalau pergi kursus, sabar pagi Pukul 10, pukul 10 hari kan Sampai suka, tadi 10 setengah Pukul 10, saya Tengah hari pula Orang tu, cucuk pisang pula petang Orang tu terenak maghrib pun, dah macam ayur hari Lepas tu makan malam pula. Lepas tu dan minum teh lagi sebelum tidur. Tutup dia. Hmm. Oh. Yang penyakit banyak ni, orang oh, dulu mana ada kecil manik. Kita semua kecil manis manik belaka. Sajalah ke sana sikit. Ah ha, yang ni yang dia kata susun amalan itu. Itulah. Kalau kita susun amalan ni termasuk dalam perintah Quran, junjung perintah Quran. Quran kata apa? Faiza farata fansa. Wa ila rabbika farhub. Bisa dengar Apa maksudnya? Fa'idha farogta Kata ulama tafsir Fa'idha farogta anis salawati Bila kau dah selesai menunaikan semua semayang fardu kau Fansob Asal mana fansob tu nasob tu Maksudnya kamu susunlah Antara mana nasobah ni Tegakkan dirikan maksudnya Susunlah, aturlah amalan-amalan kamu Antara makna nasab ni kau, kau susahkanlah diri kamu Sibukkan diri kamu Dengan amalan-amalan tertentu Faiza farauk tak anis solat Faiza farauk tak anis solawat Dah selesai sembahyang fardu Susun okay. Susunkan untuk Mensibukkan diri kau mem, apa, menjadikan kita ni tak adalah terbiar masa lapang begitu saja. Hanya tu kot masa mudah ni. Lah. Fansok tu. Fansok. Ha, ulama tafsir sebut Faizah Farok ta fansok ay. Ha, tibil awrada wal azka wa azkara wa al-Quran. Kamu susunlah wirid, zikir-zikir dan bacaan Quran. Itu ha, tu nak sebut. Memang perintah menyusun diri kita dengan amalan kebajikan ni ah, memang ni ialah suruhan Quran ini jangan tak faham itu memang kita semayang fardu lima waktu tu yang tu yang fardu kalau tak buat fardu dia tak buat sunat okey tak lah? nak tahu okey tak okey cuba jawab macam ni modal 500 meniaga dapat 500. Okey ke KO? Bi okey ke macam mana? Ada ke Adakah orang melega 500 dia balik 300? Balik modal okey ke? Tak untung. Ha, tak untung okey ke KO? Nak dapat apa? Tak pun memang jamin dengan untung dapat. Eh, untung dapat, dapat modal balik. Dan tak tak balik modal entah-entah ha, cuai Rakaat pun tak ingat ha. yang untung ni a, balik model pun kalau semua sunat abad hayah semua jaga kalau baca pardu je macam mana itu model parah hidung kan Sila tenggelam macam tu kot bahasa mudah tu kan Allah SWT jadi siapa yang nak berniaga hanya dapat modal ha, ngerti kan, kan? Oh tu siapa mereka nak untung tak? Angkat tangan. Okey, apa nak buat? Pa, ha, kena ambil sunat. Ha, apa sunat yang kita nak buat? Ha, susullah. Susullah. Dan sunat yang paling besar ni kalau tambah kita dah ambil jalan tutup guru apa? Sunat paling besar ni ialah kita menghidupkan hati kita dengan zikir. Memang nak semayang apa kadang, -kadang susah. Zikir ni benda senang ke benda susah? Nak jawab pun sebuah salah ke Ha? Zikir sebenarnya benda senang. Duduk saja boleh zikir. Tapi dengar, bukan senang nak zikir sebenarnya. Ha, cuba jawab. Pasal apa? Ha, nafsu. Nafsu. Tambah kenyang. Senang nak nak zikir. Fikir. Kenapa? Ngantuk. Orang tu dia malas. Memang betul pun. Saya tak kata orang lain, saya sebut saya. Saya pagi tadi makan hasil lemak. Saya jarang makan hasil lemak pagi. Tapi makan hasil lemak ke. Makan pun saya dah break tu. Tu lajak sedap sikit, lajak sikit. Makan tu, Allah. Ha? Oh, bukan pergi mana? Semalam daripada batu ampah balik lambat apa? Kedua orang sampai. Memang tidur dah, saya tak tidur lagi. Eh? Uh, biasalah kadang nak jawab whatsapp apa sikit ada orang sana tanya soal jawab ke depan ke debu debu ke aku tiga setengah orang lainnya tubuh harapan ya Allah bangkit ialah huh? tak tahulah nak jaga tak jaga jaga-jaga enam suku enam suku uh, tu yang tak pergi waktu enam tu jadi tu enam seelok lepas masuk bila ayah apa orang call kata ni orang nak tunggu ustaz ayah tunggu orang kata kami tak semayang lagi uh, satu tak main lagi ni Hmm. Saya tak Ketik ke pasal bagi fokus Daripada pukul 9 sampai pukul 12 Duduk depan lah Duduk belakang tak apa boleh tidur <S noise> Saya pasal antara tetamu khas yang dipanggil lah kan ha, Duduk depan Duduk depan lah tu orang tengok tak tengok kita punya pasal lah kan. Tapi duduk depan kalau lena Ya I will drop my water face lah kan Water face Cakap uh, English tapi broken English mana ada orang putih cakap water, water face Boleh faham cakap apa? Mereka. Faham kan? Pakar lah dia orang bahasa Inggeris Saya ingat tak faham <tap> <tap> Tapi dia bahasa Melayu tapi cakap Inggeris tak? Mereka. Ha, bahasa Melayu je pakai water face Water face apa? Ha, saya telah menjatuhkan muka saya Dia orang panggil pula title depan apa? Tok Guru Tok Guru duduk depan rupanya Tok Guru Tidur <tap> okay. Jadi daripada pukul 9.30 tu Duduk depan tu kena Mana boleh tidur A, jadi balik pula driver pula. Dah driver tu bagi co-pilot dah bawa sikit. Uh, dah tu ha, uh, tentulah sikit kan nak sebut. Masa tu dah bagi fokus tu. Ha, uh, padahal letih sikit letak kepala je. Hmm. Susah nak bangkit, bangkit, lah tu tak main. Bagi okay, tadi. Oh, pecah rahsia. Apa cerita ni? tu yang sibuk kan diri kita dengan kebajikan. Ha, ah, dah, dah sebut, dah sebut tu lah kan. Jadi sibuk tu apa? Susun lah. Tu yang asal nak sebut yang antara amalan nak mudah aja buat. Semayang dia perlu wudu, ada kiblat, ada tu aurat dia. <tuk> ya? Apa amalan senang kali? Zikir tu naik. Ya. Nak zikir pun zikir mulut kena susah dia apa? Subhanallah, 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 subhanallah. Amin. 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 Bisa cerita Alhamdulillah Alhamdulillah. La ilaha La ilaha. Tak. Apa? Zikir hati ke? Ya? Abah dah ambil silah apa? Macam mana? Khus berdem tu istilah outdoor ya, kan? Tengok nafas ya. Kan? Allahu Allah. Ada sebut Allah, cuba fikir tak? Sebut Allah ni. Allah merah, khalik he. Sa'id Allah khalik he. Menyuruh dia. Ya. Pasal ngaji tu sebut urdu, sebut ni lekat. Allah cipta aku, aku ni makhluk. Allah cipta aku, seluruh makhluk ni dicipta dan dia semua takbir. Allahu Memang nak hadir hati memang susah. Tapi macam mana? Sibuk diri dengan zikir dan fikir. Kalau tak sibuk diri, ha ni dia kata. Kalau engkau tak sibukkan dia, macam tak sibukkan nafsu kita, macam mana? Nafsu kita akan sibuk kita. Nak buat apa hari ni? Ah, hari Ahad lah tu dia. Hmm, kita Tesco je. <ksi> uh, ah, elok barang banyak nak beli pun uh, ha, Mula ada reka Kalau ada kerja nak buat Aa, kain nak lipat tiga longgok. Kain nak basuh dua longgok. Yang nak sidai ada dua baldi. Ha, kata lah hiduan Macam. Dah dah, dah dah nak fikir tasko tasko apa. Dah, dah. Aa, sibuk kan ni. Lepas ni nak masak. Ini, basuh, ini, nah, ini. Ini, lepas ni basuh pinggan. Lepas ni nak macam ni. Lepas ni lepas ni. Lepas ni. Satu orang perempuan selalunya jarang lah tu. Tapi bila dia ada masa lapang macam ni. Eh? tak sama je lelaki perempuan. Tapi nak sebut. Selalunya orang perempuan dia sibuk lah kan. Eh. Lepas ni, lepas ni, lepas ni, lepas ni Ada je kerja Ada je kerja Tambah pula ada anak kecil duduk masuk Yang dukung, dukung Yang masak, masak <tinyutti> <tinyut <bli> ada, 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 ada anak mak Tu mana tak pasal letak, letak saat Dua saatnya, mak Hmm, letak saat lari Wah, <tinyutti> wah Lari hampir pula, dukung pula saya eh, boleh tengoklah awak apa siapa je pasal bila orang rumah tak sihat apa ada anak kecil yang buat kerja tu saya tu boleh buat cerita tu Tambah pula dia apa awak sejuk ke apa sakit urat ke apa ke okay. ha ini ini masuk kain orang kita sidai kain orang kita masak orang kita mengajar orang kita anak kecil orang kita mengajar apa tu pasal gendong anak ha, ha orang tu mengajar dalam kelas ni tulis tu anak tu semua ha, Yang kena gendonglah kalau duduk bawah ada duduk sini Duduk dalam kelas pun diam je. Ni semua biasa masuk dalam bilik raja ni. Semua biasa masuk je. Tinggal tu hmm. je dia. Ya? Ni besar lah. Kalau kecil duduk je tu Duduk. Hmm. Dia pasal dia kata kat dia tu. <laughs> duduk je tu. Kita tak ada. Balik lagi. Angkat. Ya? Oh. Ha, Kadang-kadang ada budak perempuan yang budak-budak pondok -budak yang duduk biasa Ngasuh diorang ha, dia orang tu. Dia orang panggil kakak. Kakak kakak pondok tu panggil. Haa. Mari. Dati. Mari. Mari. Kakak. Apa? Ada orang ngasuh nak cerita apa ni? <laughs> ah sibuk tu. Bila sibuk tak ada fikir lain. Fikir tanggungjawab je. Kan? Tapi bila anak-anak semua dah besar. Ye, okay, macam mana? Nak buat apa ini? Kan? <laughs> tak ada fikir. Ha, sibuk anda kita ya. Nama dah pincin makan anggur apa? Makan anggur tu makan anggur lah kat kerja kan. Apa? Anak-anak cucu pun tak ada lah. tak ada semua dah besar-besar dah jaga-jagalah. Kita pun tak nak. Zikir lah. Saya kalau mak saya, mak lah cerita mak saya kan. Dia perangai dia apa? Dia ni, mak saya ni antara orang dia kreatif lah. Tak tahu kreatif apa. Memang dia kreatif. Uh, dia kalau jumpa kalender, dia, dia akan potong halus, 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 halus tu. Dia buat apa? Dia buatkan jadi yang tu tasbih dia. Kalau saya, saya buat tasbih. Tak, itu tasbih dia. Dia buat bintang ada cara lipatnya Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa satu eh ya, sambil itu sambil itu sambil buat bintang tu sikit satu bintang satu sikit ha, nak tanya pergi tanya mak saya, saya duduk <laughs> ha, saya pun tak belajar buat bintang tu macam mana ha, lepas tu ni oh Bolak dia, dia suka koleksi cari botol cantik-cantik. Botol lawa-lawa nak balik balik KL tak ada apa-apa buat -apa, balik botol kosong ah. Kan? Dia suka tu, siapa? Kan? Dia nak bubuh hak kalender. Kalender pun dicik yang gambar warna-warni lawa-lawa tu. Ha. Kan. Allahu salli wa sallam. Mak saya tengok video ni memang pun dia gila. Tapi dia tak ajar tengok lah. Kita main tengok tu penuh ni hari. Oh, uh, dia mak aku zikir aku pun tak ada zikir macam ni. Ha, dia tak ada kerja. ni apa masak pun tak larat. Kan? Ha, kakak saya yang suluh masak semua dia Itu buat apa? Hmm, orang tua inilah kerja dia Allah SWT Allah. Dia cari jalan tu. Saya nak cerita dia cari jalan tu. Ha, cari jalan. Bagi buatlah tu. Kalau pegang tasbih je ni tak. Dia lain sikit kan. Dia tak siap kan. Tak ha, mahu. Melainkan lah tu. Dengan buat bersuguh, kita letakkan satu kok memang besar. Ha, kalau kita dah sampai tahap lazat, tu lain hal. Ha, lazat ni pun ke depan jumpa rasanya. Dia akan cerita, kalau orang dah lazat, kalau macam ni Oh, lazat ni lain lah. Ha? Dia bila kita, cuma nak lazat pun sebenarnya boleh lazat. Apa dia? Cuma nak peringkat sebelum datang lazat tu. Yang tu yang susah tu lah. Zikir ni bila kita seronok lah sebut Allah je Allah, aku, Allah, Allah, cipta aku. Allah jadikan aku. La ilaha illallah. Kalau tak sebut la ilaha illallah pun, kan? fikir. Allah cipta aku. Allah jadikan aku. Alam ni semua dia tak habis. Bayang ni, yuk. Macam mana? Bayang apa? Fikir, ok. Macam mana dia boleh buat mata? Ada anak mata, ada kelopak mata, ada bulu mata, ada air mata, ada kilang mata, ada kantar mata, ada kurnia mata. I, eh, eh, semua boleh jadi lihat la ilaha illallah fikir tu eh fikir tu eh fikir tu eh hmm. saya dulu kalau masa duk memang duk ngaji ni pun dengan saya duk belajar lagi ni dulu saya apa jalan ni saya suka menjahit dulu jadi saya nak cerita saya nak sibuk dengan diri saya bila pegang tasbih lainnya buat apa saya buat projek jahit mesin jahit pun ada Pandai jahit lah, pandai lah juga kan Taklah pandai kan? mana Jahitlah. lah, jahit pun buat apa Buat peralatan panah ke, buat tuiba lah Apa, uh, kereta ke lah lah malam-malam buta uh, Sambil jahit tu fikir Allah cipta aku, aku nak jahit ni sat, Benang putih, benang pakai Benang seluar jahit bukan benang biasa ni oh, uh, Benang putih lah Allah buat aku bulu roma cantik Eh tumbuh, Ha. Uh, gunakan medium kerja tu untuk fikir sampai pukul 1, pukul 2 berjahit tu yang buat jahit dulu kan tu masa saya share jahit dulu cik jalan cik jalan fikir ha. bila kena tak larat tak boleh larat dia dah tukar time tak mahu dia cemur ha, jahit ni ha, tinggal tu selonggok tu <tik> buat benda lain pula saya nak cerita apa ni nak cerita sibuk diri sibuk diri habis-habis sekarang saya tak ada sibuk apa tanya anak-anak dia tahu saya buat apa apa dia repair tasbih dia orang ni tahu buat anak saya tu nak repair saya tasbih saya suka banyak-banyak boring yang ni saya pakai yang ni boring. <laughs> ni saya bawa tiga ni kadang-kadang tujuh dalam poket saya boring yang ni saya pakai yang ni boring yang ni buat yang ni anda tengok yang ni ini kayu ini tiger eye yang ni <laughs> saya kayu pun macam mak lah. ada koleksi koleksi kolektif juga kan apa cerita ni? Ni saya tak jual ni, Yang beli pula. Saya nak cerita apa? Sebuk kan ni? saya repair ni. Benang ni tengok ni apa? Aku potong, potong, potong. Buat apa? Saja dengan gunakan medium itu, Sibuk kan diri untuk buat kerja satu. Kalau tidak lagi, kalau pegang komputer, tak mahu je. Ya, lain pun Buka laptop lain, buka whatsapp lain, nak bagi usik tu. Uruh jarum. Tak lelaki jarum pun, menang. Nak susun. Biar sampai 2 jam, 3 jam. itu tu, gunakan nafas tu. Ini saya punya setia lah, saya cerita untuk saya. Cari jalan untuk sibukkan diri dengan amal khair. Nak sedekah tak ada duit. <laughs> Kedekut sama pun. Kan. Nak kata tak ada duit langsung melampau kan. Tapi mana mau seringgit-seringgit seringgit ni seringgit, borang. Tak mau kan. Nak, nak kotor pun tak apa-apa tu tu. Cari juga amal khair. Amal khair hatta tak, dia suruh ni hatta la tashtaghila nafsuhu bihawaha sehingga tak sibuklah oleh dirinya seseorang tadi bihawaha dengan kehendak nafsu dia bihawaha bihawa nafsu kita pun melayu guna hawa nafsu tak? nafsu tu diri hawa ni keinginan ataupun runtunan-runtunan diri tu yang dipanggil hawa nafsu runtunan nafsu sebab memang nafsu kita ni dia merontun kan? Eh? faham? Apa maksud merontun? Runtunan nafsu. Ha, apa? Runtunan merontun dia. Kan? Ha, kalau nak tu dia nak sungguh-sungguh. Kalau katalah kita ada kereta, kita jatuh hati nak beli kereta baru macam mana? Merontun tak nak nafsu. Duit ada pula tu macam mana? Oh, sat-sat pergi kedai tu tengok kereta lagi. Ih, aku jatuh hati tu. Lalu ni ya, tengok kereta tu ada lagi kereta dia. Walau orang beli tak beli lagi kereta. Saya sebut perangai saya ni masa duk cari kereta dulu kan. Ha ni, ni macam ni, ini ni. Macam ni. Ha, kalau kereta kereta. Kalau handset handset, ni handset pun memang nak tunggu alamat ki alamat kiamat dah ada tunggu nak kiamat aja. Ha mulalah cari intel lah Mana handset baru, -baru boleh. nak beli iPhone ke, Vivo ke, Oppo ke, second hand ke, baru ke apa ke. Ha nak mana? Mana mana? Ha pilihan lah Ha mula pergi handset ada masa lapang lagi kedai inset masa lapang lagi kena inset masa kenapa? kedai gadget inset inset gadget ha try test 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 test, test, test. masa itu kan Bukan, nafsu tu dia merontun nak saya nak cerita merontun tu satu apa nak buat kita kena ada masa kita sibuk satu baru dia tak sibuk orang kita kalau tidak dia akan sibuk orang kita dia akan sibuk orang kita. hmm Ha, cuma kalau memang ada tanggungjawab wajib, ha, sibuk diri dengan tanggungjawab wajib. Ha, itulah utama. Jangan duduk sibuk zikir tapi kain tiga empat gunung. Boleh faham saya sebab apa kan? Ha, sambil lipat baju boleh kan? Hmm, baju kena lipat tu pun hengot aja. Allah Ta'ala buat gigi kita tak payah pun. Lepas tu sampai tempat dia, dia berhenti. Ha, ilah, ilah, Muhammad Rasulullah. Allah. Rasul. Hmm. Allah SWT. Nak suruh, suruh aja fikir. Itu ialah. Sebab kita memang kita kalau kita sibuk tu, kalau kita ada masa dah sibuk untuk fikir dalam bahagian Tuhan ni, dia sebenarnya memang lazat tak? sebenarnya. Okey. Jadi dia suruh sibuk supaya sehingga sampai tahap nafsu kita tak sibuk dengan runtunan nafsu. Ha. Allah. Kalau kita makan pun macam mana? Hmm, bihun goreng semalam pun ada lagi. Dalam peti air tu, bangat aje udah. Siap. Huh. Ha, tak fikir lah. Ha? ha, kalau tidak, ha, um, ha, bihun ni terbiar. ini, uh, ikan pun tengok kat pasar ni, lawa lawa oh, ikan. Ha, kita beli ikan. Hmm. kalau tak ada pun, jom kita pergi tengok ikan apa ada. Apa-apalah nak tengok apa makan ni special sikit. Hmm, boleh eh? Oklah, kita layan, ikut runtunan run run tu, habis. Tengok. Okey, wala yahtamul aqilu li amri dunia. Allah Allah. Yang ni pun lah selain dia angkat tangan lagi tu. Ni yang kena berguru ni. Apa. Dan janganlah Yahtammul aqilu, janganlah bersibuk oleh orang yang berakal, kata Janganlah yang merasakan satu benda yang sangat penting oleh orang yang berakal Mi li amri dunia dengan urusan dunia. Ayat ni pendek tu tapi dalam ayat. Ni. Maksudnya orang kalau dia berakai, dia takkan sibuk dan rasa urusan dunia ni benda yang sangat penting. Okey, ambil faham sikit. Urusan dunia ni apa? Yang ni pun kena ambil carahan sempurna ya. Sekali lalu mudah ambil faham. Uh, urusan dunia ni masa bila panggil urusan ni urusan dunia dan masa bila panggil urusan akhirat? Sikit. Okay, kan. Tengok kadang macam faham tak? Lah. Bila tanya belum tentu faham. Siapa boleh jawab? Cik bagi dua ala sikit. Benda melalaikan, melalaikan tu, urusan dunia. Ingat ke Allah Ta'ala, akhirat. Ha, boleh juga. Itu. Urusan dunia ni, dunia ni daripada perkataan bahasa Arab, dana yadnu. Dunia. Dana apa? Dana yadnu. Tak tahu? Oh, tak tahu saharat. Dana dunia ni maksudnya dekat. Sesuatu yang tak bawa manfaat ke akhirat dunia. Hmm. Ya. Jadi orang bakal dia sepatutnya dia tak akan sibuk untuk atas nama urusan dunia. Benda yang dia buat ni tak bawa manfaat di akhirat uh, di akhirat. Ha uh, tu atau umumnya dunia. Akhirat kerja urusan akhirat setiap sesuatu yang boleh bawa pada akhirat lah. Okey ya. Tu dia pandai lah, jawab dan macam mana solution dia? Makan nasi dunia ke akhirat? Ah, okey. Lepas tu oh, macam mana nak buat bagi akhirat? Ingat tu lah. Makan tu bagi fikir rezeki. Allah pemberi rezeki. Nasi ni daripada bendang mana lah tanam. Tapi boleh masuk dalam pinggan aku La Ilah. ilah. <coughs> Ada santan. Nyok ni nyok pada bagan datuk ke? <laughs> mana ke? Indonesia ke? Kemudian tak tahulah. Boleh siap perah masak ni la ilah ilah gunakan medium dunia tu untuk bawa pergi fikir ke orang salah dia akan jadi akhirat bila dunia tu jadi dunia kiri pun sumbat habis dah lah fikir tak lah makan-makan pula lebih daripada had pula waktu tu waktu tu oh apa tak ada fikir oh, ke Allah ni eh? memang dunia gilanya memang guna cuma nasar nak sebut uh, orang berakal dia tak akan sibuk dengan urusan dunia uh, ayat tu saya kata sangat dalam jadi apa maksud dia Bukanlah maksudnya duk zikir je kalau sebut macam tu pun boleh je apa maksud duk zikir je walaupun duk buat urusan yang walaupun orang duk faham tu urusan dunia tapi sebenarnya dia gunakan uh, condition dia dalam menguruskan benda yang Orang nampak dunia tu. Dia sedang memikirkan Allah. Dia sedang memikirkan hikmah dan sebagainya. Memikirkan Allah. Kejadian Allah Ta'ala. Rezeki Allah Ta'ala. Uh, pentadbiran Allah Ta'ala. Apa Allah Ta'ala anugerah kita. Uh, dia gunakan apa yang dia sedang urus tu untuk ke sana. Dia akan jadi benda akhirat. Tahu semua tu lah, nak buat bukan senang, sembang boleh. Ya. Ha. Hmm. Yeah. Yang tu pun salah satu. Yang tu dia niat. Tapi cuba dia ni niat dia sekejap eh. Makan apa? Aku makan ni untuk sihatkan badan aku untuk buat ibadat hmm. Tapi bila makan tak ingat apa dah <tuk> uh, Tak buat ibadat pun, kosot tu bagus Tapi tak dapat hasil Macam mana pun memang betul Antara keedah untuk jadikan benda dunia ni dalam bentuk akhirat adalah Niatkan benda ni memang tengok rupa dia dunia Tapi bila kita kosot buat dia tu Ataupun bahasa lain rupa dia rupa nafsu Tapi buat tu tepat dengan syarak tu antara syarak dia tepat dengan kehendak syarak dan paduan syarak lagi uh, niat tu semata-mata menjunjung perintah Allah Taala dua kemudian dalam duk buat tu sedang memikirkan hikmah rahsia dan memikirkan jalan untuk dapat memikirkan kekuasaan Allah Taala dan kehebatan Allah Taala ngitu kut bahasa eh ya. Katalah makan angin. Kalau makan angin, takkan tengok bangunan, oh uh, tu tarik. Tengok rumah orang lawa, aku pun nak beli rumah besar. Tak jadi kan tu. Tapi pergi tengok kat luar tengok macam mana. Yang apa? Rumah besar. Rumah besar pun jadi hancur. Dia juga. Bangunan besar-besar pun lama-lama buruk. Hmm. La ilaha illallah. Baik aku cari, ingat Allah Ta'ala. Ni bagi habuan, rumah dalam syurga esok macam ni. Sentiasa cantik, baru, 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 baru. Rumah-rumah kita makin buruk, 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 buruk. La ilaha illallah. Walal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat lagi baik. Ni semua binasa. Ni dunia, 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 dunia. Ha, kalau tengok macam tu, siap. Tu semalam majlis, semalam antara saya nak kongsi sikit. Banyak benda disebutkan tapi pada saya ni mahal sikit lah. Ada salah seorang daripada yang dijemput tu, dia kata, ni dia memang sibuk. Semua yang ada tu, semua orang sibuk-sibuk. Termasuk saya. <guluh> ha, saya pun ada jadual malam tempat lain. Tapi bagi komitmen untuk nak hadir juga. Lama saya tak hadir majlis-majlis macam tu. sahaja hadir sekali -kali. Dia kata apa? Dia orang sibuk. Lepas tu, ada satu ketika kadang sat ke kota baru. Lepas tu naik ke pertubang lah ke Kuala Lumpur. Lepas tu pergi kereta lah Johor Bahru. Tu pergi Sabah. Tak berhenti-henti Sampai satu orang dia rasa sangat letih. Allah SWT. Nak cerita tang tengok ni. Tengok fikir ke akhirat. Tengok tu supaya fikir ke akhirat. dia nak kena pergi Sabah ni. Dia nak telefon dengan boleh Buat apa? Nak cancelkan program kat Sabah ada beberapa hari. Nak cancel. Naik ke batu-batu. Tengok pramugari. Tak jadi kesil. Ah ha, tapi dengar elok. Bukan tengok pramugari syok kat pramugari tu. Ah ha, yang tu saya dengar pun, "Eh. Hey. Oh, eh? Ha? Pakaian dia? Tak, ingat. Pramugari ni pakaian pun teruk, Betul Pramugari ni sebelum orang naik dia dah naik dah. Kalau kau terbang tu ada 500 seat, apa dia buat? Sampah apa semua dia kutip, dia tegakkan ni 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 betul tak? Sebab tu sagi nak kena surf tu. Sepanjang tu lah waktu mana dia buka relax tau. Mana relax bodoh itu juga. Ni nak surf makan kalau makan tiga kali tiga kali. Tu kena ada orang tua kencing berak bertabuk lagi semua dia cuci tu. Saya biasa tengok ada pengalaman dok kata bang tu. Ha berak cirit orang tua. Oh kita tengok dia selamba dia cuci. Kata mak dia berak pun dia tak cuci macam tu. Ya, bang, dia pun dia mengepeknya. Tapi macam mana? Dia kena tak letih penat. Utuh isi barang lagi orang ni. Oh dia sanggup teng tengah tekan butang tu teng teng ha, bunyi macam tu lupa lah bunyi kereta terbang ha teng ha dia panggil orang bugari tu yes can i help you boleh saya tolong you know? kita nak ayuh ke apa jauh ke kereta bang tu boleh lah jalan, jalan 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 can i help you tengah tidur pun teng Ada ha, dia mesti pergi ya? itu satu flight turun flight ni pergi pula flight ni pula ha basuh pinggan apa saya tak tahu lah dia kena basuh pinggan tak basuh pinggan tu dia letih tak? Lah? Ha? Dia layak nak letih dah, kan? Tak? Ha, dia kata aku tengok pramugari tu aku tak jadi cancel kata dia. Kan? <tuk> apa? Oh, pramugari dengan pakaian pun teruk, Kau ini Asia tu kan. <tuk> tak faham betul. Eh, kamu apa tu. Dengan pakaian pun teruk, tapi dia nak buat tu semata-mata nak cari makan apa sebagainya. Dia tak rasa letih aku nak buat urusan agama ni. Yang orang lain tak boleh buat kerja, aku rasa letih. Terus cancel. Tak tak apa bukan cancel. Tak jadi nak cancel tu. dia boleh faham itu. Ha. Kalau bertengok benda macam tu, boleh bawa fikir untuk ke akhirat Dah bangun lagi untuk agama. Ha, sila. Tapi janganlah tengok lama-lama wala-wala lama perkara -lama, lama -lama tu. Ha, satu ayatlah. Ha? Ha, tak, yang tu kerana dia tak payah tengok lama orang menggari tu. Tak apa, kita tahu kan. Tambah pula dia cerita apa. kan? Ha, sebelum kita melakukan penerbangan, ha, ha, inilah panduan untuk keselamatan. Ha, sekiranya, ni ni, tali pinggang geledah dah. buka, dia pun tunjuk. Kalau eh, Asia macam tu lah. Kalau mask kalau dia tunjuk dalam skrin tu kan. Kalau eh, Asia macam tu lah, saya tunjuk ni. Api tu semua ada ni, ditunjuk lain, ditunjuk ni, ditunjuk ni. Ha, setiap nak terbang macam tu lah dia tunjuk. Letih tak lah dia? Buat tak tahu je betul <tuk> tak? Ha, takkan buat benda macam tu, ulang benda yang sama, entah apa benda <tuk> <tuk> Tapi dia buat lah Buat. Ada manfaat apa? Kan? Kadang-kadang masalah macam-macam lah kan. Ha. Tapi buat kerja agama letih, betul tak? Ha, jadikan tu untuk motivasi. Dia mahu buat benda batil pun tak letih, takkan aku letih. Oh. Ha, ah. tu. Nak kata kalau berjalan untuk dapatkan momentum boleh berfikir untuk ke akhirat sila. Tapi kalau berjalan pergi pantai tengok orang semua santai-santai. <laughs> Lepas tu tengok ada pakaian yang tak pakai, hmm, tak payah. Tak payah. Kalau pergi untuk amal makruf nahi mungkar, ah apa supaya bumi kita ni Islam akan uh, berkembang dengan segar bugar. <laughs> Apa saya nak guna bahasa-bahasa Sastra sikit tu. Uh, dia kan kalau nak buat macam tu. Uh, nak sebut tadolah. Sepatutnya kita tak oh, kalau orang berakai dia tak akan gunakan urusan ni untuk urusan dunia. Jadi kalau rupa dunia halipun macam mana? Dia akan jadikan hak rupa dunia tu ke akhirat. Pasal bab-bab boleh jadi akhirat dunia ni antara sebab dia kadang-kadang pasal kita tak fikir ataupun salah guna. Sama juga. Kadang-kadang benda akhirat dia akan jadi urusan dunia. Boleh juga Mengajar ni. Mengajar ni. Mengaji pun sama. Kan? Nampak akhirat tak? Tengok rupa akhirat dia. Boleh jadi urusan dunia? Boleh. Kalau mari ni semata-mata cari duit, out. Pasal pahaman duit tu. Kan tuan-tuan keluar duit masa kena belanja saya dapat duit. <guluh> Kalau pergi main ni atas semata-mata dapat duit. Out. Kalau mari ni atas kata nak nasihat, tak ada orang bagi nasihat macam mana kita je, mereka pula mengharapkan hajat tunai hajat atau bahasa tu bagi betul maksud kau datang. Maksud kau datang. Ha, dia akan jadi urusan akhirat. Kalau tidak rupa akhirat tapi jadi dunia. Berapa banyak urusan akhirat jadi jadi dunia? Berapa banyak benda dunia jadi urusan akhirat? Pasal apa? Pasal lah Dan cara berfikir. Dan apa yang kita gunakan kondisi pada masa kita buat tu. Nak ke mana hala tuju kita? Ha, situ lah. Satu orang berakal dia tak akan gunakan untuk urusan dunia. Semua apa yang ada walaupun duduk dalam dunia. Untuk buat apa? Dia akan guna media untuk, untuk ke akhirat. Satu Rasulullah isyarat. Ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunia ni ladang akhirat. Memang kita duduk kat dunia, betul? Tapi dunia yang kita ada ni jadikan dia untuk ladang ke akhirat. Apa saja walaupun makan, walaupun minum. Walaupun makan, walaupun minum. Susah so, simple tu. Macam mana pun kadang-kadang kena mengaji juga macam mana kaifiat dan cara. Tapi sekali lalu sebut, walaupun makan, minum. Ha, Habis-habis tidak macam mana? Bersama makan, minum tu zikir. Jaga sunnah. Makan, tangan kanan, basuh. Dahulukan orang dekat. Ha, ha, apa seumpama tu makan pun berhenti sebelum kenyang ha, gunakan semua prinsip-prinsip yang kita dah belajar tu untuk bawa dia dalam keadaan makan pun zikir, fikir ke Allah Ta'ala yang bagi rezeki Allah Ta'ala ha, hatu adalah jalan untuk urusan dunia jadi ke pergi akhirat ha, saya sebut formula nak buat ni semua orang kena mujahadah termasuk saya kalau saya pun tak mujahadah saya pun tak dapat apa yang saya cakap Alhamdulillah Baik Jadi katanya Janganlah sibuk dengan urusan dunia Kemudian Lianal hama Ataupun boleh juga bahasa macam ni Kalau dengan apa alasan ni nak bagi ke depan ni La yahtamul aqilu li amri dunia Dengan bahasa ni Janganlah berduka cita Sah makna Kalau aku asal bahasa Arab Tadi tang sibuk kan. Ni janganlah berduka, berduka, cita oleh orang berakal bagi satu urusan dunia. Maksudnya kalau ada urusan dunia, jangan ada apa-apa urusan dunia menduka cita dengan kita. Tu so, letih penat, tak boleh duka cita. Hidup mati, tak duka cita dengan kita. Sihat sakit, tak duka cita dengan kita. Kaya miskin, tak duka cita dengan kita. Oh. Yang tu pun kena fikir cara betul lah. Macam mana boleh tak duka cita? Sakit selalu duka cita tak? Dia tengok rasa ada ketumbuhan satu kat kepala. Duka cerita tak? Susah hati tak? Duk rasa ni ni eh. Ada masalah jantung apa? Sikit, <Suskir> sikit nak tumbang ni. Eh, darah tinggi banyak, Kuat sangat ke? Mula susah hati dia. <Suskir> ha. Eh, susah hati ke tak susah hati? Ingat ke tak susah hati? eh, sepatutnya kata dia kita tu susah hati buat apa? Memang urusan, urusan dunia, kehidupan dunia, menapahlah apa dan sebagainya itu alasan dia bagi. Patutnya dia kata, jangan orang orang ada akai, sepatutnya benda-benda macam -benda tu, sepatutnya tak susah hati yang kita. saya, ingin, pula, saya terdapat, dengan Haji kau pula, yang mana, Tok Guru pun nasihat ini. kita bila tak kenal Allah Ta'ala, kita akan rasa benda yang sepatutnya kita tak takut, jadi takut. Benda yang sepatutnya kita kena takut, kita tak takut. Ha. Apa dia contoh? Kanser takut tak? tak betul. Bagi lah. Saya, dengan India pun, uh, Syed Tok Goh sebut tu lah. Cancer takut. Jangan saja orang buat, orang oh, lelaki pun kena cancer. Kena perut ke cancer macam-macam cancer ada lah. Takut tak? Lah. Takut apa? Takut mati? Takut sakit? Tak betul. Cancer ni sepatutnya tak takut tau. Oh. Cancer ni salah satu sebab memang dia akan jadi sakit ni. Ha? Kalau kita mati dalam keadaan sakit Yang kita menderita sakit Mati itu mati syahid akhirat Faham tak mudah, faham? Pernah faham? belajar tak? Bagus, jadi saya tak urai panjang, tak apa dah Okay Mati aksiden Tapi syarat beriman lah kan Kalau orang kapi mati aksiden ada juga Mati bersalin Macam mana? Syahid apa? Apa maksud syahid akhirat? Lepas saya kubur Oh. Mati dalam keadaan sakit ni, mati kena buasi, mati taon, mati ciri berit, mati bersalin, mati aksiden. Tapi janganlah bawa kereta laju-laju. Nak bawa pun berhati-hatilah, Bagi dah cukup kelengkapan kan. Tengoklah kereta apa Yang cukup boleh faham dengan saya punya bahasa kan. Ha, jangan sampai tahap bunuh diri. Tapi tengok kita tak langgar orang, -orang langgar kita. Ha, okay. Asal nak sebut ialah, kita tu takut benda macam tu sedangkan dia sebab untuk dapat nikmat mati syahid akhirat sibil lah kepala otak kita sibil tak betul waktu yang kan takut kena cancel macam mana tapi <tik> susah oi nak buat oi pasal kita tak faham akidah sepatutnya ni lah la ilallah baik buruk datang orang siapa apa yang wajib kat lah kita Ha, tu, tu dia kata, jangan susah hati yang kita, jangan berdekut cita dengan urusan dunia. Memang susah dunia Senang pun dunia juga kan? Bahkan senang tu melalaikan kita pada orang taklah. Susah ni sepatutnya apa? Jadikan dia satu kondisi dan medium untuk lompat ingat orang taklah. Dan berserah pada orang taklah, tawakal ke orang taklah. Pergantungan hati ke orang taklah. Ha, patutnya macam tu. Boleh? Sepatutnya gunakan Kena penyakit apa? tengok darah tinggi, kencing manis, jantung, kolesterol, kanser pula macam mana? Jadikan semua tu sebab untuk tawakal lagi pada Allah Taala, serah diri Allah Taala, macam mana? Ingat Allah Taala sampai tak putus-putus ingat Allah Taala. Pasal apa? Bila-bila masa boleh mati. Memang bila-bila masa masa sihat pun boleh mati. Tapi dengan sebab sakit lagi kuat ingat mati. Contoh-contohlah. Ha. Sepatutnya macam tu. Patutnya duka cita tak? Orang yang tak duka cita. Patutnya tak duka cita. Patutnya tak tak duka cita. Sepatutnya apa? Ha, redha bil qadar tu istilahnya. Suka cita, tak tahan dulu, tahan. Tahan untuk apa? Rujuk kepada Allah Taala. Ya. Semua datang daripada dia. Kalau benda tak elok, sabar. Kalau memang sakit apa? Minta Allah Ta'ala bagi kita sabar, tetap iman. Ingat dia. Ini memang syarahan-syarahan untuk guru para ulama kita ni. Kalau kita susah hati pun buat apa? Tuan -tuan kata? Jangan susah hati dengan benda-benda dalam urusan dunia. Lianal hamma wal huzna la yaruddul musibata. Kerana bahawasanya hamma, duka cita huzun, sedih sedih duka cita ni kena kisah, sedih tak? cek-cek-cek, positif macam mana? balik rumah muka macam mana? kenapa? kisah kita apa? duka cita dan sedih ni la yarudul tak dia tak boleh menolak musibah sedih tu kisah hilang, macam mana? betul tak dia ini bukan saya, saya tukar baca kan. Memang para ulama kita syarahnya ni. Saya terentak masa pergi yang kita buat ulama puasa lepas ni, teruk ni mana disebut ni. Dia kata apa? Dia kata, ni sepatutnya bukan sebab untuk duka cerita. Bahkan dia sebab untuk kita sabar dan seronok pasal bakal mati cahaya akhirat. Kita dengar tu terkejut dengar. Oh, betul juga. Manusia dah takut apa tak sepatutnya dia takut. Dan apa sepatutnya takut, dia tak takut. Dia buat maksiat, dia bodoh, dia lalai syirik kufur hati ni duk rasa yakin dengan dunia dengan ubat dengan kaya dengan harta benda ya sabu anna lahu akhladah harta benda dia dia akan rasa dia boleh kekal boleh hidup dunia lama rumah besar pencuri tak boleh masuk duit banyak umur panjang makan makanan sihat orang oh, umur sihat boleh maintain oh dia rasa tu ya sabu anna lahu akhladah sepatutnya yang tu menduka cerita dia dia tak azza duka cerita langsung yang kanser dia duka cerita pasal dia kena tinggal benda yang dia kasih kat dunia Ha, sepatutnya kena cancel macam mana? Alhamdulillah. Lagi aku ingat Allah. Lagi aku tak lupa. Oh, ha. Dia kata duka cita dan sedih ni tak boleh menolak musibah. La wala ayah fa'u. Dan dia kata tak menafaat pun. Memang tak menafaat duka cita. Contoh kita apa? Rumah terbakar. Lepas tu sedih lah. Contoh, terbakar. Contoh-contoh kan. Ya, mak, sedih ada sedih dia sikit. Tiang kaedah kita kena bencana macam mana? Ayat syarak apa? Sabar. Redoh. Kut payah agak nak tahap tu dah. Tahan dulu. Hm. Istilah tahan pun, apa maksud tahan? Kita tak mengadu kepada makhluk. Diam. Mulut ni tak cerita siapa-siapa. Melainkan mengadu siapa? Ya Allah. Lepas tu nak buat apa? Ya Allah, rumah aku terbakar. Macam ya tu eh? Kan? Ya Allah, kau maha mengetahui, kau yang takdir segala-galanya, bagi aku sabar. Bagi aku sabar. Kalau oh, saya ada tunggu aja macam ni. nak kata lawak tak lawak pun apa ni. Ha. Jadi, semalam jadi Dia dia tu kat saya sikit. Sampai sekejap je. tapi nak ajar ilmu tu memang boleh praktik eh? Rumah kita. Tengok terbakar macam ni. Rumah terbakar. Hmm, boleh duduk rumah baru. Apa? Tak faham? Ha. Ini rumah lama terbakar ya, terbakar. Ya ni? Mbak baru. Ya ni? Kalau duduk sedih pun orang tua kau. Duit habis. Ya ni? Jadi padam api kan? Rumah lama tu jadi balik? Ha tu dia kata, lain pula duduk musibah. Bukan manfaat pun, bahkan. Mbak tu Seminggu nangis. Mbak tu buka. Mbak Tengok, oh, tak boleh ingat tengok rumah. macam mati macam Mana bakar? Nak makan nasi, oh, tak lalu kita. Susah tengok ni. macam mana lalu ke nasi dah. Oh, bukan boleh menolak balik pun. Tu so, dia kata, walaian yang fa'u. Bala yang turu kolbi. Bahkan kata dia, berdekut cerita ni, dia akan mengutaratkan dengan hati kita. Satu keedah kita, apa bencana yang kena macam mana? Tahan. Jangan duk cerita kat makhluk macam mana? Yang nak cerita pun, ngadu kat oh, Allah SWT. Mengadu pun, nak mengadu apa? Takkan nak, nak menangis mengadu harta benda kita hilang. Allah, nak mengadu, apa? Mengadu, Ya Allah, kau mahu mengetahui hal aku, kau yang tentu ke aku. Minta ke dia, Ya Allah, bagi aku sabar. Wa afriya ala kulumina, campakkan sabar dalam hatiku. Hmm. Minta sabar. Minta, Ya Allah, jadikan aku tahan menerima semua benda ni daripada engkau. Bagi aku faham. Lain usibana ila ma'kataballahu lana. Tak akan kena pada aku, aku ta kepada aku Malaikan apa yang Allah Ta'ala Kau telah takdirkan kepada aku Kewajipan aku sabar Ya Allah bagi aku sabar Bagi aku sabar Bagi aku rojok engkau, kau Bagi aku tawajuh hanya kepada kau Bagi aku seronok benda ni Walaupun hilang Buat tak tahu je hmm. Bahkan Seronok pasal ada nikmat baru Yang yang makan akan datang nah, Ni keedah-keedah ulama' kita Bagi motivasi bagi ingat Allah Ta'ala Supaya hilang luka cita Allah SWT. Satu kalau kita tengok sejarah, ada kisah-kisah para sahabat apa antaranya. Apa? Suami isteri memang ada anak. Anak kecil. Dapat anak pun umur dah tua lah. Lepas tu, suami keluar. Yalah Allah SWT dakwah pun balik. Anak mati ni. Eh. Cerita dulu tak kat suami? Anak mati? Tak. Ha, ni dah cerita tu panjang tapi saya nak ambil tantu je. Apa? Tak suami bila dia keluar usapir apa, mesti dia ada istilah hajat ke isteri dia. Hak tu lawal sekali lah. Tak. tak faham Allah dengar dia cakap apa-apa. <tulah> ha, selesai tu, isteri tanya, Abang, kalau ada orang bagi kita barang, eh, lepas tu dia bagi kita, dia ambil balik, Abang marah tak? Lah? Lainnya soalan dia nak. Suami kalau pandai dia tak faham tu kan. eh, nak marah buat apa dah dia bagi? Ha, abang, anak kita dah mati. Hmm. Oh, cantik isteri, isteri pandai. Suami pun tak melatah. Kalau isteri tak pandai kenapa? Suami balik nangis depan pintu <coughs> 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 lah. sikit saya. Saya kena berlakon ni pandai. Ha. Ni dah. Suami tengok pun dah lah aku letih-letih balik tengok kain ubat macam-macam. Macam macam dah balik-balik. Ah, menangis apa pula depan pintu tak masuk pintu pun dah. Hoi, hoi, menangis. Allah susah hati. Bek apa pun tak letak lagi. Apa? Ada apa ni? Kita pun nak tinggal. Aku, aku, aku sekali. Lepas lah. Ya. gugur Bila isteri faham macam mana? Dia pun tahan macam mana? Cara dia bawa kita tahan pun best. Ha, ni nak perlu suami isteri dua-dua faham agama. Dua-dua faham agama. Allah SWT. asal saya nak sebut ialah kita sepatutnya tak duka cita tu macam mana pun sembang tu memang boleh tak tapi nak nak praktikal tu macam mana nak bawa memang kena bawa memang kena bawa apa dia kena bawa apa dapat kena benda macam mana tahan jangan mengandung gandu ke orang Sebab tu sabar rujuk ke orang ta'ala Untuk nak minta apa dia minta ya Allah sabar aku bagi aku terima ni datang pada engkau Cuma kadang menderita tak lah, nak, terima dia. Lah. Rasa kehilangan sesuatu tak? Lah. Tak ingat Allah Ta'ala tak rasa hilang apa pun. Ha, ni yang terkena sepak dengan Tok Guru ni, saya kena hadir. Eh? Duk ingat ke orang, lupa ingat Allah Ta'ala, tak rasa bala pun. Tak boleh baca Quran, tak boleh rasa bala pun. Tak boleh rasa tauhid ke orang Ta'ala, Allah Ta'ala bagi hidup aku, tak rasa celaka pun. Tapi hilang rumah, hilang duit, hilang terbakar, nak mati, adalah itu tukar kerajaan, kena pula saman, susah hati. Eh, buat kelakar. Sepatutnya susah hati kita bila lalai dengan orang salah, lupa orang salah, tak boleh zikir, tak boleh baca Quran, tak boleh buat kebajikan, nak itulah kita susah hati. Tapi yang tu tak susah hati pun. Hmm. Yang kita susah hati ni, ya, bila kena hak ni, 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 susah hati. Hmm. Sepatutnya urusan dunia ni tak susah hati sikit pun. Oh dia, rujuk orang salah, minta orang salah, minta, minta tolong orang salah. Minta bantuan dengan Allah Ta'ala. Apa asbab? Sepatutnya, bukan fikir apa yang telah pergi, tapi fikir apa sepatutnya yang kita nak bina untuk masa akan datang, masa hadapan, masa hadapan pun untuk bawa agama. Hmm. Ha. Azikilan, ha. ilmu kita belajar ni, inilah ilmu yang para Nabi Rasul Aulia ajar kita. Satu para wali ni, Aulia ni, dia orang ada akidah dengan Allah Ta'ala. Ha, apa syiri wali? ala in auliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun para auliya Allah taala ni dia la khaufun tak pernah rasa takut benda akan datang wala hum yahzanun tak pernah duka cita dengan mana telah lalu hmm orang tengok misalnya hari tu pun saya buat misal ni tu guru nak buka pondok bayang tengok duit tak ada dalam poket nak buka pondok dan dia nak buat pondok dia free tak kena yuran Makan minum mestilah dia sara. Kalau tak sara pun ada. tapi tak ada yuran apa-apa. Dia nak makan apa? Aku makan apa? Allah bagi makanlah. Aku punya kerja mengajar. Aku kan fikir makan apa. Aku punya ajar. Ha, oh, macam. Dia takut nak masuk ke depan. Tak takut tu. No. Semua tok guru macam tu Saya pergi malam tu batu hamba. Empat. Uh, tok guru saya panggil ayah memang ayah dia pun saya panggil pada luar dia, dia panggil ayah dia, dia. Ayah dia tok guru Siddiq Nur kan. Sidik Muhammad Nur. Memang pondok dia Pelajar masuk tak kena yuran, tak ada pendaftaran. Oh. Lembu ada seratus lebih ekor. Saya tengok kat ladang malam, pergi cepat. <tid> hmm, mata nampak. Kerbau ada tujuh belah ekor. Kambing ada seratus, 100... berapa dah. Angka semua. Semua udak-udak dia urus. Mengaji, mengaji. Khidmat, khidmat. Mula tu makanan dedak apa? Ha, tanam rumput, oh, rumput mafia. rumput yang matang besar untuk bagi makan kambing kan. ha, utu itik ada berapa hari sebut? Berapa ratus ya? Tiga ratus ha. Ada campuran hak lama hak baru. Itik ada, utu itik, telur itik buat proses telur masin. Ada yang buat bahulu, jual balik produk untuk infak pondok. Tapi pelajar tak ada yuran. Tak ada pendaftaran. Apa dia takut ke depan? Kalau kita fikir macam mana? Kalau semua pelajar Malaysia masuk pondok tu macam mana? Pening tak? Yeah. Kita pening, kita pening. Dia tak pening pun. Allah kira rezeki kat aku. tuan tu Tuan Haji Sidiq tu, dia pernah kena tahan ISA lima tahun tu kan? ISA ni tahu apa dia? Apa dia? Ikut suka aku. Kerajaan nak tahan ikut suka aku lah kan? Dia kena lima tahun tu kan? Masa, biasalah orang masuk ISA ni, antaranya kena berimau dulu kan? ni cerita aku pasal bila orang, orang cerita agama ni macam saya lah mulut leza kutuk kerajaan lah siapa pun tak kena kutuk lah kami yang kalau yang memang dasar kami ni atas dasar agama kami bukan takut dengan orang kami itu semua macam tu semua pesen macam tu bila kutuk kerajaan pula tak maulah dia duduk pentah atas pentah politik saya tak duduk atas pentah politik saya duduk atas pentah ilmu kan eh. s.w.t salli Dia duduk atas pentah politik cabar kerajaan macam ni macam ni macam ni macam ni macam ni panggil tahan masuk bilik apa soal siasat apa mula-mula kena kata apa elok agak janganlah cakap agama kuat sangat ni masuk penjara nak masuk penjara kau nak kerja apa anak bini tak ada makan hmm. itu tuan-tuan memang polis ha tu ada pantai dulu kalau orang yang tak ada takwa dengan Allah macam ni Allah, oh, minta maaf lah anak. Oh, Kita apa? eh aku masuk penjara ni kalau aku masuk penjara aku tak ada buat anak bini aku orang tak lah lagi makan tambah aku masuk penjara aku dihidup lagi apa masalah eh? uh. dan kau jangan tak tahu aku masuk penjara lima tahun aku tengok kau tengok anak bini aku susah aku keluar esok tengok dia senang lagi daripada, daripada aku duduk hidup dengan dia orang. aku yakin orang ta'ala lah pemuri rezeki dia boleh eh? oh ni ayat tu guru eh? bukan sahaja tu kita lah eh? semua orang silap ni akidah ni lah Ni kita belajar buat tawakal ni. Eh. Patutnya ni akidah kita tu yang saya sebut kita belajar ni ialah akidah aulia, akidah anbiya, akidah rasul. Apa dia? La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Kita tak duka kecita benda akan datang lagi. Tak akan la khauf, tak takut benda apa berlaku akan datang, apa tu? Tak duka kecita dengan apa telah lalu. Rumah terbakar je lah. Ha tu saja cerita tu benda telah lalu. Benda akan datang je lah. Dajal kau je lah. Takut dajal. Ya, okay, tu. Apa? La ilaha illallah Allah kira aku. Nak makan apa nanti? 6 bulan musim panas, 6 bulan musim sejuk. Nak makan apa? Nak simpan tonggis kat mana? La ilaha illallah oh. Ini kita punya akidah kita. Satu, la khawfun alihim la lah sana. Kalau kita tak ada akidah ni, susah hati. Harga minyak naik. <laughs> Saman pun naik. Lagi apa? Kis? Semua naik. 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 Yang turun, pencen turun, brim turun, tu turun. Dia <gayang>, nak apa lagi. Macam mana? Think, Ini ayah -ayah tu saya ngaji juga. Ni buat ayat-ayat tu guru kata apa? Kalau sebiji beras harga seguni emas sekalipun, macam mana? Khaufun la khaufun 'alaihim wa lahum Tak pernah susah hati benda akan datang dan tak pernah dukung cerita dengan telah lalu. Siapa? Siapa bagi rezeki? Allah mere razekhe. Allah ni ialah pemberi rezeki aku. Rabbul Alamin sa'ir kainan ni Allah razekhe. Allah pemberi rezeki. Bukan aku. Bukan kerja aku. Bukan duit aku. Bukan apa. Harta benda aku. Tak, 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 tak. Siapa? Allah. Nyawa aku dia boleh beri. Akal aku dia boleh beri. Pandangan penglihatan aku dia boleh beri. Takkan sabit aku nak makan, minum dia tak bagi. Maha suci Allah Ta'ala daripada sifat kekurangan. Aku yakin dia bagi. Ha, oh, ni iman kata. Ni iman tawakal. Eh. Tawakal kepada Allah Ta'ala. Eh. Jadi patutnya kita orang berakal, kita tak susah hati dengan urusan dunia. Memang tak susah hati. Ha, macam mana nak ajar? Memang dah nak ajar dia apa? Balik ke orang tak lah. kita belajar tauhid ni benda besar. Ini kita belajar apa? Ni kefi ilmu memang ilmu macam ni. Allah SWT memang kena pasak semua dalam hati. Nisbah kita nak teruskan kehidupan dan tu. Belah tu juga ke depan ni kita nak susun macam mana? Sama juga kena bawa dalam urusan agama. Bukan macam mana yang mainstream tu bawa kita dengan bergantung kepada gaji lah, sijil lah, SPM lah. Ijazah lah, PhD lah, universiti lah Sedangkan masuk universiti pun dah hutang lah Bergolok, bergadai lah Jual tanah, agama sini Keluar universiti belum tentu dapat kerja Tapi hutang, hutang awak huh. uh, Hutang dah pasti ha, uh. Hutang dah pasti Untuk nak fikir apa? Fikir anak macam mana bagi fikir dapat agama Aku macam mana yang dapat agama Anak macam mana yang dapat agama Bagi fikir agama, bukan fikir dunia Oh. Uh. Jadi duka cita dia tak menafaat bahkan dia memudaratkan bagi kolbi. Mak, kita punya hati kalau duka cita habis nak tak leh buat kerja apa. nah, eh, kalau saya sebut, katalah yang ni satu pintu-pintu duka cita apa dia? Orang lelaki kalau mati isteri duka cita tak? Kejap je, pandai, bagus, cukup, cukup. Kalau isteri mati suami macam? Oh tulang belakang tu. Macam tulang belakang batas tu. Itu pun kalau dia tak ada kerja lah. Kalau dia ada kerja, tak apa. Jadi hm, lagi pun senang. Suami pun tak boleh pakai. Yang tu, kalau suami macam tu. Kalau memang dia tak ada kerja apa, apa pun dia harap pada suami, susah hati lah. Kalau 40 hari dah susah hati dia macam tu. Ha, dia kena teruskan kehidupan dia. Ha, nak cerita apa? Nak cerita Allah SWT ala Sayyidina Muhammad. Jadi walaupun kalau yang hilang tu tulang belakang. Ha dua bahasa. Tulang belakang. Tulang belakang keluarga macam mana? Allah bagi rezeki. Apa? Fikirlah macam mana nak buat. Tak ada pun. Tu nak buat apa? Besar sekali kerja hati dulu. Apa dia? La ilaha illallah. ada bagi rezeki Allah Nak rezeki apa? Bukan kerja aku, fikir. Tengok-tengok rupanya tengok, suami ada insurans. katilah lah gitulah. 4 juta. Dapat semua. Bukan satima. Macam mana pun, bukan seronok dengan 4 juta tu. Seronok siapa? Allah takdirkan semua tu. La ilaha illallah. Itu kalau insurans dah saya bagi contoh tu je Ada apa-apa? Sumbangan orang bagi. Saya Eh, suami pun orang baik ke dalam. Eh. Derma, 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 kita tengok biasa. Eh. Tengok, tengok, duit 100, duit 10 Ini ada nombor ekon apa, sumbangan ini, ini, ini tu. Buka-buka ekon, tengok, tengok. 3 juta. Saya bagi contoh, ya yeah, kan. Kalau tengok 3 kupang, ya. Yeah? Serupa, ya. Eh? Yang bagi rezeki, apa? Jalan lah, macam mana nak teruskan kehidupan kau. Hati macam mana, tetap oh, ke Allah Ta'ala. La khufun alihim wa lahum ya zanam. Oh macam mana nak buat hidup kita ni bagi betul dengan akidah. Ni ya, kita dah belajar ni ah eh, ni. Memang kalau kita duka cerita memang jadi moderat, duk sedih. <laughs> kalau duk ada duit pun sekarang ni duk sedih, duk sedih. Macam apa tak boleh tukar kereta baru lagi. Oh sedih. Oh sedih hari-hari. Ni Nak beli motor tak dapat lagi. <laughs> ni contohlah je motor. Nak apa ni? nak kumpul duit katalah nak kahwin dia orang bagi bubuh apa antara apa 25 ribu Allah duit antara tak cukup gitu susah hati ha ini yang jenis nak kahwin hmm. kan okay, ini apa apa kahwin-kahwin tak dapat anak pula ni anak tak ada ni kahwin dah 25 tahun ni tak ada anak ni eh. ha. memang benda-benda sebab susah hati ni tu lah ha anak pula macam mana semua degi-degi kepala batu pula tu memanglah eh, duka cita memang duka cita katanya buat macam mana La ila Allah. Minta Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah Jika Ia setaankah apa setaan billah. Bila kamu nak minta tolong, minta tolong dengan Allah oh, Kalau minta tolong dengan oh, Allah serah oh, ke Allah Tak dapat pun macam Allah suruh kita minta lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi. Bukan minta sekali terus perkenan. Kita siapa? Nak minta sekali terus dapat. Kita punya besar ni bukan minta dapat. Yang besar apa? Walaupun tak dapat, hati sentiasa memohon. Kalau ikut mana lagi bagus? Dapat ke tak dapat? cuba jawab dulu. Kenapa? Sentiasa duk mohon. Kalau dah dapat, tak memohon dah. Nampak? itu elok dapat ke elok tak dapat? <Sess> ha, bagus. Ha, elok tak dapat macam-macam. <Sess> tak betul lu Sebab saya, kita duk cerita lah iman. Ni lah iman. lah Inilah iman. Inilah iman. Tak dapat, tak dapat hati. Minta, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Kau dah dapat je mana? Tak minta ya lah. Tak dapat dah. Ustaz silap, salah guna pula apa yang dapat. Ha, ni dah dapat, dah dapat, dah dapat. Tak dapat. Orang ah, kata contoh, tak dapat motor. Oh, tak dapat motor. Dapat motor macam mana? Hmm, tak ada rumah lah. lah. Hmm, contoh, contoh, contoh. Ah, tak dapat bini macam mana? Oh, dapat bini, dapat bini. Dapat bini macam mana? Masjid, tak Betul, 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 betul. betul, betul. Ah, ni, fenomena itu, lah sini. Inilah masalah. Orang oh, Islam kita. Ni lah masalah dia. Ni lah masalah dia. Ni agak ya, kita lagi. Kita ni pun masalah kita. Benda tak, benda tak dapat, nak cari. Bila dapat, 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 jemur pula. Hmm. Tak, tak dapat tak dapat motor dapat motor dapat motor aku tahu ah ni minyak ni kena tukar ah ni kena tukar ah ni brek makan habis ah ni habis ah ni habis ah ni tukar ah ni tukar bodoh kau tahu hmm. kalau motor 70 cc tu anda kap cair tu Alat murah je Ni RM5, RM10, RM10 Yang ni, ni 350 Ni apa? Dia tengok, tengok ada pure saja, sensor terbakar Sensor dia sikit hmm. kan? Berapa? Ini lah? Ha? Wah, ini aja 1500 Oh, apa ya? Belilah Beli lah kereta mahal lagi, lagi mahal alat dia Kita duk sangka beli kereta buat mahal <guluh> Kawan saya, apa saya? Anak ah, tu sikit Dia beli kereta lama, kereta lama dia Ford Telstar Kereta lama dia dapat duit sikit, dia boleh kereta baru. Honda City. Kan? PH B lah, ingat Baru lah kan? Baru tu kan? dia, dia tukar plak. Saya pun dengar cerita pada orang eh? Kan? Kita tukar plak kereta saya kalau macam dia pun ambil kuat RM45 lah. Kan? Tukar plak dia 4 empat, putih butir ya? plak pun. Berapa? RM680. Terdiam dengar tukar plak. Plak lain tak ada, dia kena plak dia tak? Belak lain mesti tak boleh support Dia tak support api dia Kena pelak je ni Dia ni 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 pun kena order mah Ah, Pelak je dalam tahun Tepuk dari dia Ha ni lah nak pakai kereta besar Ha Kau masih tak dapat Kau tak dah. dah dapat <coughs> Dah dapat susah hati pula Dah rasa jemur pula tu Menyampar saya nak jual pula kereta tu Itu belum tengok insurans eh? Kalau dulu third party Nipu as party Erotek dulu 1.3 <coughs> Sekarang 2.5. Ha, mampu ya. Oh, tak tahu ya, angka-angka tu. Ha. Hmm. Minyak pun dulu 10 ringgit, tahan 3 hari. Ini 10 ringgit sepagi yang tak nak pergi, lah. habis 10 ringgit. Memang, Bawa kereta sedap. Hum, Sedap lah. Ha. boleh? Ha. Ha, ni dunia. Patutnya jangan situ sibuk lah kita. Satu kalau tak dapat je nak. Ha, lupakan, lupakan. Lupa. Ha, satu tambah, duk mengaji, pelajar lah. lagi lah. Ya? Bukan kena fikir, makan minum pun tak fikir. Mau apa aku ada. Kereta kenderaan pun tak payah apa. Lesin apa pun tak payah fikir. Pasal apa? Semua orang driver bawa aku. Relax. Eh, satu saya dengan dia lutut buruk je tu. Kereta tak ada. Basik, motor tak ada. Basikal buruk je ada. Nak pergi mana-mana dia bukan. Gaduh ni. Hari tu pun saya pernah cerita lah macam mana. Nak pergi, keluar je rumah. Tawakal tu Allah. Oh eh? tu Tak pernah jalan kaki saya tengok dia. Jalan sikit aja. Ah, ha, patih tak ingat Ni motor, dia naik. Kalau dia tak mau naik motor pun tak apa tak apa. Jalan eh. Ha, tak, tak bagi rugi lagi lu. Mau hmm, sakit main kereta pula. Patih nak ingat eh? Pergi kereta. <laughs> lagi dia tolak lagi besar kereta dia tak. <laughs> dia tak payah fikir sen rotek ni hitam tayar. Yang kita duk urus sendiri kan? Tengok tayar sasat botak, sasat botak, sasat botak. Tukar lagi, makan tayar pula tu. Apa pasal pula tayar ni? Bila ada kereta sendiri? Tak ada kereta macam ni? Ha. Semua saya tak dapat lah label untuk guru. hmm. Pasal saya ada kereta. Bila saya tak ada kereta, nanti orang pula fikir macam mana nak bawa saya. Ha, baru saya tahu. Rupanya tak payah fikir kereta rupanya. Ni saya duk fikir. Saya tak dapat tahap tu lagi. Esok saya dapat makam tawakal ni. Boleh rasa gitu Tak. Pergi saya menjemput balik orang mana? Saya bukan mengharapkan tu tapi dulu saya mula-mula yang tu kan. Saya mula-mula dulu pondok -mula, dulu -mula, motor, tak ada. Orang nak panggil juga saya kerja macam ni. Dia pergi okay, ambil, ambil kat pondok, siap jemput rumah Kadang dia orang main awal, kita pun sibuk dengan mengajar apa-apa, tak ada apa. Kita dia main rumah kita, patutnya kita jamu makan. Tak, dia tunggu main rumah kita. Dia tunggu kita, dia buat keluar kita, dia jamu makan kita. Balik dia berantau. Bukan kita bagi duit ke dia. Dia bagi duit kat kita lagi. Tak pernah fikir sikit pun. Bila kita fikir-fikir-fikir ni, bila kita baru, aku pula pening kepala bagi kereta. Nonton oh, bayang tak? Oh, saya sebut kondisi saya ni. Oh. Ha, ni sepatutnya dia kata, jangan buat tukar cerita. Satu, kalau kita duduk dengan para uliak, para wali, dengan tu tunggu ni, dia akan ajar kita satu persi hidup Allah, ya, orang awam ni tak ajar kita. Orang yang arus perdana, orang dunia ni tak ajar kita. Orang dunia dia ajar sabab semua. Lah. Ha, kena ni, kena ni, kena ni, kena ni, tarah hidup macam ni. Cari pekerjaan, sijil, PhD, ni, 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 kodak kita tak ada ni, tak ada kedudukan. Hmm. Dia dia jahat tu lah. Tutup guru aja apa? Allah, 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 tawakal, tawakal, Allah, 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 tauhid. Amin. Ha, ni tutup Jadi kata dia, kita duk susah hati, duka cita ni, dia akan motoratkan hati lagi akal wal badan. Orang duka cita memang kita tengok, dia macam putus asa hidup. Satu tidur katalah, saya bagi contoh lagi, cancer lagi. Dia kata tiga bulan dia boleh hidup. Ya? Mula kita, aku tiga bulan dia boleh hidup. Aku tiga bulan boleh hidup. Itu lah. Odoh, wikil. Kita kalau ikut tak payah nanti doktor cakap 3 bulan lagi nak hidup apa. Aku tak pernah fikir boleh hidup 3 bulan. Aku aku ni, ni, mati ni tengah mengajar ni boleh mati. Kita diajar akidah ni tu Untuk subuh hidup tu. Faham tu. La ilaha illallah Allah. Apa dia Allah lah, ni? Dia ilah kita. Dia bagi nyawa kita. Ni boleh hidup siapa? Dia, dia yang beri. Bila boleh hilang nyawa? Anytime. Untuk bila kita bersedia? Anytime. Ambil lah ni pun. La ilah illallah Allah. Allah Oh, macam mana nak sampai iman kita sampai macam tu? Pi rujuk ke Allah Taala tu. Jadi kalau duk duk cerita duk susah hati memang masalah macam-macam. Akal pun masalah, badan pun masalah, hati pun masalah. Wa yukhillu amalil khair dan dia akan mencederakan dengan amalan-amalan kebajikan. Nak kerja pun tak semangat. Kenapa duk cerita duk cerita sedih-sedih. Allah, oh, sedih lagi. Sedih lagi. Sedih lagi. Memang kalau saya tak nak sebutkan ni, memang ada benda sedih lah. Tapi kita tak boleh layan sedih tu. Bahkan apa yang ada tu gunakan dia untuk kita bangun. Awak ha, Saya nak sebut apa? Fenomena politik kita lah lah. Memang setiap hari dengan cerita, hari-hari kita -hari sedih. Betul? Sentiasa menyedihkan hati dan mendukung ceritakan kita dengan apa yang ada pada kerajaan. Betul? Tak kira apa? Betul ke tak betul? dengar hari-hari berita gembira. Daripada mula dia dapat jatuh kerajaan dulu sampai sekarang ni. Hari-hari sedih. Ha hari ni sedih, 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 sedih LGBT. Itu buat pesta LGBT lah tu. Allah oh, sedih, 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 sedih. Sedih buat apa? Kita benci mungkar satu. Buat apa? Sedih ke? Tak. Ya Allah bagi kekuatan tu. Aku bangun lawan. Aku bangun lawan. Aku bangun lawan. Aku cakap apa lagi yang hak. Dan tunjukkan. Inilah akhir zaman. Kita duduk akhir zaman ni. Pertahan akidah elok-elok. Lagi kuat kita dengan agama, lagi kuat bertahan dengan Allah Taala, lagi kuat hantar, lagi kuat faham dengan Allah Taala, lagi kuat tahu dengan Allah Taala. Kenapa? Bosak sangat dah keliling kita. Sampai orang Islam sendiri dah tak rupa Islam. Dari segi pahaman tu, macam-macam izom, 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 tu kepala otak dia. Walaupun nama Islam. Walaupun nama Islam. Oh, nama Islam, hmm, boleh saya isyarah macam-macam sikit. Tapi nak kata, walaupun nama orang Islam, dah tak ada rupa Islam. Ha, kita jangan sama macam tu. Jadi benda benda kita ceritakan tu untuk kita lagi bangun lagi kuat lagi jagi lagi jati diri kita makin hati ni ya Allah pelihara aku pelihara aku pelihara aku pelihara aku pelihara aku pelihara aku, aku, aku anak isteri aku keluarga aku negara aku ni daripada kejahatan benda-benda macam ni ni belum dajal betul ni dajal sebelum dajal pelihara lah kami pelihara lah kami pelihara lah kami pelihara lah kami lagi kuat minta patutnya Nah, nak sebut tu, kita bukan keedah kita berdukung cerita kan? hmm. Quran sebut macam mana? Likaila taksaw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Dia kata apa? Kita semua ni mesti berserah semua takdir Allah Taala beriman ni semua tentu Allah Taala kat kita mesti istilahnya beriman dengan takdir Allah Taala ni. Pasal apa? Likaila tak ala ma fatakum supaya kita jangan berputus asa apa yang kita tak dapat. Memang nak dapat kerajaan lagi baik tak? Itu tak baik macam mana? Jangan putus asa. Lagi bangun lah lagi kuat kerja tak? Lagi kuat kerja. Likailah tak ma fatakum dan kalau kita dapat punya ni, dapat dia tu kerajaan Kelantan dengan tu. Bagus tak? Mula dapat tanah yang kita Perak tak dapat. Ha, dan jangan dapat tu terlalu gembira dan seronok lah Ni lah tengoklah kita punya ni kita hebat. Likai likailah tak ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Jangan kamu duk berbangga diri dengan apa yang kamu dapat bahkan hadirkan hati ni kurnia Allah Taala. Kurnia Allah Taala. Kalau dapat macam mana nak Lipah kurnia Allah Ta'ala Amanah Allah Ta'ala Jaga amanah Jangan kianat Tunaikan Jangan kianat walaupun sedikit Lagi cermat Lagi untuk menunjukkan syukur kepada Allah Ta'ala Pasal kufur dia dia janjikan akan azab Akan azab Buat Cermat, cermat, cermat Wala tafrahu bima'atakum no. Jadi ini keedah kita beriman kepada Allah Ta'ala Satu apa benda yang kejar tak dapat Jangan putus asa Jangan buka cerita Jangan duduk sedih kalau dapat macam mana Jangan duduk pergi Seronok Melompat Bunga api Kan Bukan Bahkan cari jalan Macam mana nak bawa manusia Kembali ke Allah Semua Pak. ha, Ini, ini keedah ini Kemudian wayah tamu li amrilah akhirah lianahu yang pak. Dan kata dia hendaklah ambil berat dengan urusan akhirat. Dengan bahasa lain, tidaklah kita sentiasa berduka cita, bersedih hati dengan kita ke akhirat esok. Akhirat esok susah tak? Lah. Apa bekal nak bawa? Cukup tak lah derma? Terah tujuh ringgit, cukup tak lah setahun? Untuk balik ke akhirat selama-lamanya. Huh. Tasbih 33 kali lepas bayang cukup tak? Lah? Itu pun tak pernah cukup-cukup tasbih. Terus tidur saja. Huh. Apa nak pergi cukup? Apa? Ah tu sambung tu ke depanlah. Ha lah. ah, Saja suku fikir Jadi apa munasabah akhirat yang kekal abadi dengan sekarang ni untuk tempat duduk tanam ke sana? Apa dia? Mesti amalan yang kekal abadi juga. Amalan apa kekal abadi? Sentiasa ingat Allah Taala, sentiasa tawakal Allah Taala, sentiasa iman kepada Allah Taala, sentiasa minta kepada Allah Taala, sentiasa tauhid kepada Allah Taala, sentiasa zikir kepada Allah Taala. Itulah bekal akhirat. Nak sentiasa sedekah tak ada. Okay. Nak sentiasa semayang tak boleh. Nak sentiasa haji setahun sekali. Mm. Ya. Sesi umrah, naik ke batu kebang apa, makan masa. Betul. Nak sentiasa semayang, tak semua waktu boleh semayang. Hmm. Tambah orang perempuan ada waktu tak boleh semayang pun. Ha, apa nak buat? Banyak. Ya. Hmm. Dan zikir tu, zikir mulut tu, zikir apa lagi? Lagi apa? Macam mana nak bawa zikir hati? Fikir, fikir, fikir. Satu keedah kita memang ulama ajar Jalan untuk balik orang salah ni Fikir Fikir apa? La ilaha Fikir makna yang ada pada la ilaha illallah InsyaAllah kita sama situ Tu jalan kita untuk kita Berduka cita dengan akhirat Fikir faham la ilaha Allah ni Memang kita takkan fikir lain Kita fikir sana Beringat Allah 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 InsyaAllah InsyaAllah kita sambung tanda kita Wayah tamu li amri akhirah Allah Allah Ada soalan? Hmm Ya yeah. Oh Memang keedah nazar ni tak dipanggil nazar Melainkan ibadat sunat Kita perwajibkan Baru dia jadi nazar kalau benda wajib diperwajibkan dia tak jadi nazar. Itu juga amalan harus pun kalau diperwajibkan dia tak jadi nazar. Nazar ni benda sunat diperwajibkan. Ha, baru dia jadi nazar. Aku ni kan jadi nazar. Wajib atas aku duduk di masjid sampai matahari terbit. Ha, duduk tu jadi hukum ibadat wajib. Dan dipahala so besar lah. Pasal ibadat wajib bukan ibadat sunat. Hmm. Hmm. Saya saya ada ni Memang kalau istilah duk ni tu tu aja dia kata kita dok cerita ke makhluk ni istilahnya tak sabar. Sesabar so, ni erti dia apa? Masih wallahi, masih wallah yeah. ko so, nahi bolna. Saya tak ingat apa ingat. Ma, ada istilah urdu dia Ais, mana lagi eh. kongsi syair bahasa urdu ya. apa ni? Ulur kita ni tak pernah bercakap Mengadu kan apa benda yang kita dapat tu kepada makhluk Masih Allah tak nak cerita Hatta kalau kita isteri, kita ke suami Suami cerita ke isteri, tak cerita sikit pun Masalah tu lah masalah kita pula Apalah apa kan, tak cerita sikit pun Dan sentiasa minta ya. pertolongan dan bantuan oh, Allah Taala. Ha tu sabar. Hmm. Yeah. Hmm. Saya nak sebut tu. Satu kaedah kita kalau maksudnya benda-benda yang merunsing ialah ya ya. ha, merunsing ya ni. Itulah kalau merunsing tu hanya sekadar untuk cerita kat dia macam ni nak fikir resolusi menyelesaikan dia kan ha, kalau ha. oh sama dapat rasa tu hmm, ni tak juga tak ha, kalau kita nak sebut tu dan, dan ajar dia ajar agama tak apa ha, sekarang kita susah makan tak boleh memazir nasi sebiji pun ni, nasi satu menangis tu jangan buang walaupun sebiji tau orang tanam ni kesenang senang nak dapat sebiji beras. Contoh ha, contohlah kan. Ha, rasa untuk bawa rasa macam tu tak apa. Ataupun ada masalah. Ha, kita cerita. Ni kita sedang masalah ni. Macam mana buat apa? Yang bagi selesai ni semua Allah. Ha, korang pun kena minta kepada Allah salah juga. Macam mak pun tak lagi selesai. Abah pun tak lagi selesai. Siapa dalam dunia pun tak lagi bagi selesai. Kalau Allah tak lagi selesai. Yang boleh selesai Allah je. Kita buat sebab. Nampak je kat kita. Sebenarnya Allah Ta'ala. Kita diajak untuk hati berserah kepada Allah Okey. Ajar ada orang ajar agama tu, bukan ajar semua pakai susah hati pula. Kalau kita ada Ha, macam ni, pak aku dah kanser lah, menyangka oh, orang aku juga kanser. Bukan dapat selesai pun. Ha, minta ha, bantuan, atau oh, hantar WhatsApp, oh, sebarkan, sebarkan, sebarkan tolong doa. Tak sebenarnya bukan sebarkan tu. Patutnya diamlah. Ha. Ini Ha ikhtiar nak ikhtiar tu untuk cari ubat tu ikhtiar kan ikhtiar tu perbelanjaan apa tu kan tuan lupa bincang tu maksud dia lah. macam mana bertukar-tukar pendapat apa tu lah itulah, bertukar pendapat pun sagi memang lah kalau dah main cancer ni sagi kimo rambut tanggal bobi <tongan> rasa itulah kan Ha, memang itulah keadaan perubatannya pun bukan jadi baik pun orang mau mati Cuba nampak macam ada satu ikhtiar dia buat kan tapi semua mati baik mati dalam keadaan tak cerita kau orang daripada cerita kau orang biar-biar mati syahid pun tidak mengadu tidak iman tidak apa pun tidak kalau saya saya cakap itu pasal kita duk, duka cerita tu cuba tak buat duka cerita dia Diam je lah biasa dah tu dah tua kata. <silence> Maksudnya eh cuba rahsia kan. Tu memang tu kalau orang dia susah. Kalau dia faham kesusahan ni tak dia seronok dengan kesusahan tu, dia tak akan share susah tu kat orang ni. Dia rasa nikmat dapat tahan cerita susah ni. Boleh faham kan? Kalau katalah kita saya bagi contoh kata dapat nikmat tahan tu. Kan? Katalah kita susah. Untuk ada orang tanya apa susah kau? Tak cerita susah macam tak pernah ada masalah pun. Ha, yang ni ciri orang beriman. Orang beriman ni kaedah Quran sebut macam ni. No, eh? Ya ni. Ha, macam ni. Ayat Quran kata apa? Yah sabuhumul jahilu awniya aminat ta'afquf. Ha, ni ciri orang beriman. Apa dia? Yah sabuhumul agniya. Orang yang tak kenal siapa dia para sahabat. Ayat, -ayat ni ayat turun pada Ali Sufah ni. Ali Sufah ni sahabat yang tak ada rumah. Hanya menetap di Ah ha, masjid Nabawi Serambi kaki masjidlah kaki masjid ya kaki lima ya tu tempat duduk dia rumah makan minum dia tapi tak pernah ada orang tahu mereka ni susah Yah sabul jahilu yah sabul jahilu agniyah orang yang tak faham siapa ahli sufah ni dia orang akan sangka ahli sufah ni orang kaya Macam apa tak pernah fikir kerja tak pernah cari duit ya tapi nisbah duit bukan ada apa dia akan disangka oleh yang kaya pasal apa? minat ta'afuh kerana effah diri tak pernah minta-minta ke orang tak pernah duka cita, tak pernah masam muka tak pernah apa-apa, macam tak, tak pernah pun tengok ada orang datang sedih eh, ni tak makan lagi tau tak ada tak ada bahkan kalau dia dapat makanan ah nak makan dulu makan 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 eh eh, tak apa, tak apa tak apa makan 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 Padahal dia dah tak makan 4 hari, 5 hari ni. Diminum air sejuk lah. Tak pernah tunjukkan kesusahan dia. Maksudnya apa? Ta'afuf ni sebut Quran ni. Sampai orang kata Ish, dia orang ni. Ra'i suruh saya lah. Tapi kalau tahu dia orang punya keadaan macam mana. Rupanya rumah tak ada, tempat tinggal tak ada, atau benda tak ada. Memang dia orang ni tunggu wahyu lah. Eh. Penulis wahyu Rasulullah. Apa dia? Penembak, penyebak ilmu Rasulullah. Siapa orang susah, orang susah minta tolong. Siapa ada Pertolongan bagi tolong, khidmat. Tapi dia tak pernah fikir sikit pun untuk dia nak nak senang. Pasal apa siapa? Tak afuh. Itu istilahnya efah. Tak pernah dia zahirkan kesusahan diri dia. Wah, yang ni iman-iman yang dia dapat sahabat satu. Excellent nak sahabat? Hmm. Kita nak jadi excellent ke? Nak jadi apa? Oh, okay. Okay, dah. Sejang. Sembunyi kan? Sembunyi Sembunyi Memang kalau kita tengok orang yang sentiasa sembunyikan kesusahan dia macam mana? Dia sebab senang je eh? Motor tak ada, kereta tak ada, jalan kaki pergi masjid Senyum Assalamualaikum, Waalaikumsalam Padahal ha. kereta tu no, masuk bengkel pun tak lah. nak sibuk hmm. Nampak orang pula susah dia Kereta kau bengkel ni berapa kena? Uh, kau ambil kereta dekat RM15,000 Dia buat tak tahu je RM15,000 Mana kau tahu? Ingat hm. lah Buat tahu, eh. tak tahu je Tak pernah fikir masalah dia Kita pula susah dia RM50,000 ada duit Tak payah Kita pula susah kita pula tolong minta sedekah untuk dia. Ha, bayar dekat kau, sahabat saya, lah, ya. ha, dia perlukan bantuan. Kita pula orang lain pula susah untuk dia. Dan jangan tak tahu, kita bila kita tak susahkan diri kita untuk cerita kepada orang lain, orang lain akan susahkan fikir untuk kita. Memang macam hmm. tu. Bila kita susah diri kita untuk kita fikir hari kita, bagaimana? Kita duduk fikir hari kita, orang tak nak fikir hari kita. Ha, betul tak? Betul Saya ingat tu Guru buat misal, kata dia, kun am, dia yang ni mau kata, ulama kata dia, kun Anta kamu fi batni ummika kamu kena jadi macam mana kamu dalam rahim ibu kamu lahir pun macam mana kita pernah fikir tak lah kita nak minum susu siapa fikir ada orang tak fikir untuk minum susu kita kalau mak tak ada susu pun macam mana dia fikir tak lah, bapa susah payah bidan urut lah apalah, makan jamur lah untuk dapatkan susu dia tak ada susu lembu susu kambing susu ni susu ni susu ni tak ada bagi air sirap <laughs> nak apa nak bagi Budak ni tak reti fikir apa. Tapi ada orang lain nak sibuk untuk dia. Bila kita tak sibuk diri kita, ada makhluk lain yang akan sibuk untuk kita. Kalau kita sibuk diri kita, tak ada siapa-siapa sibuk untuk kita. Nak mana? It's up to you. Your choice. Oh. Ini tu Mudah-mudahan orang tak taufik hidayah kita bagi kita iman betul. Benda ni sembang kan senang tak? Tak. Memang bukan sembang senang. Memang sebenarnya senang sebenarnya. Cuma apa? Syaitan datang main ragu-ragu kita, nafsu pun boleh percaya ke? Percaya ke? Memang boleh percaya buat. Tapi kekuatan dekat kita tak cukup. Mudah-mudahan Allah telah taufik daya kita dapat kita kekuatan ni. Hilang supaya kita betul-betul dapat perjalanan awliya ni. La alaihim wa lahum. Ya ganun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma wa nabir kulu mana. Binuri ilayatika kamana waratal ardhamnur jamsika. ya rahimin. فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وسلم تسليما على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين